Mister. You are in the show. Alright, boy. Okay, kita akan... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, terima kasih kepada semua yang hadir kepada event kita atau open lecture kita iaitu Master Maths Mathematics. Yes. Yes. Kami moderator kamu Aaron Azli dan juga Ahmed. Dan Ahmed Faris daripada College Malaysia Kelantan Pelik. Alright, baiklah. So, terima kasih kerana join. Siapa yang join boleh memperkenalkan diri, bagi tahu nama dan juga dari college mana ataupun kalau college sendiri pun boleh bagi tahu kelas mana. Baiklah. Semua boleh mula apa komen nama kat bawah dengan matrik sekali. Alright. Yes. Allah. Banyak fans. Baiklah. Jadi hari ini kita akan, seperti anda tahu, kita akan bincang tentang chapter 7 iaitu limits. Tanpa yes. Melengahkan masa, saya akan berikan Ahmed Faris untuk bacakan doa kita. Okey. Mari yang agama Islam kita baca doa sebelum belajar. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hadul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.
Baiklah, terima kasih saudara Ahmad Faris. Tanpa melengahkan masa lagi, kami akan memperkenalkan tiga lecturer kami, iaitu Madam Shakira, Madam Mai dan juga Madam Ruzila. Dipersilakan. Okay, wah. Assalamualaikum. Hi everyone. Okay, hi Aaron, Faris, Madam Ruzila and Madam Mai. Okay. Jadi petang ni kita akan buat open lecture like our moderator said. Okay, we will focus on chapter limit. Alright. Okay, kalau limit ni dia akan included during apa ni dalam PSPM lah untuk pelajar account dan pelajar science juga akan masuk. Betul? Okay, waalaikumsalam. So, kalau kita tengok tadi komen-komen kawan kita tadi ada yang KMP insyaAllah ramailah. Kita ada dari KM Pahang, Selangor, KMPK pun ada tadi. Ush, alright, ramai. Hi everyone. Okay, so let's start. Okay, let's start. Okay, so for today, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hi, I will start with summary about chapter 7. Chapter limit, okay. Then we'll continue with Madam Mai and Madam Rosila untuk top up content. Then you guys boleh terus interact dengan we all dekat komen, okay. So kita punya moderator akan continue untuk alert dekat komen. So let me start. Okay, semua boleh nampak ke saya punya screen whiteboard? Put on the comment please. Boleh nampak? Hi. Wah, lawannya. Alright. Wow. So yang penting wow. Kita nak sesi kita petang ni ada benefit untuk you all supaya bila you all nak exam nanti dah ada dah content yang strong. Okay, sambil-sambil kita revise. Okay, let's start with revision. Okay, a bit revision from me. Alright, so chapter yang kita akan fokus adalah yang pertama. Faris dengan Aaron boleh nampak? Boleh, Madam. Boleh? Boleh, Madam. Okay, yang pertama adalah kita nak tengok sedikit introduction about limit. Okay guys, limit ini adalah apabila you want to see the behavior of fx. Okay, awak nak tengok dia punya behavior of kita punya function. Alright, behavior of our function when the value of x approaching a. Okay, so bila ada soalan berkaitan dengan limit, the first thing actually you will notice is in front of function you will have limit. Okay, you will have the words limit and you will have the x approach a for a function fx. Okay, so kita nak tengok dia punya behavior. So when we substitute the value, so you get the value of L. Okay, that is our limit. Okay, besides, okay, I want you to alert yang ini. Make sure cara penulisan awak adalah berada di bawah limit. Okay, limit di atas, function di sebelah. Jangan berterabur dari segi cara penulisan because the way of writing will affect you punya solutions. Okay, next one, we will focus on this part. Alright. You will have, the first one, you will have x approach a and you will have dekat atas tu you akan ada plus. Okay, ini bermaksud dia x approach a from right. Okay, positive mean right. Okay, let's I draw a number line for you. So you have a here. Okay, so x approach a from this one. Okay, from the right. Okay, boleh? And another one, you have x approach a, okay, you ada simbol negative dekat belah atas, like power lah, okay. So sebenarnya dia adalah x approach a from left. Okay, ini kita revise sikit. Alright, this is from left. So itu cara dia. And kalau dia tak ada apa-apa positive or negative, that means we approach from both side. Okay, you need to approach from both side. Okay, let's look at this example graph, right? This example of graph, I have a quadratic graph here, x square plus 1. Okay, a function pun included during PSPM, okay? So, for this one, you akan lukis graph, so you akan dapat shape ini. Okay, sekarang ni, the question one, okay, the question is here. This is our question. You want the limit of fx as approaching zero.
Okay, so kalau kita nak cari limit, kita dah belajar limit exists apabila the value from the right and from the left is equal. Okay, so kita akan tengok dekat kita punya graph. Okay, follow me slowly, okay class. So you want this right, one. Madam. Okay, so you nak cari limit for the function, for the graph from zero from the left. Okay, to approaching zero from the left. So kalau approaching zero, you punya x zero dekat mana? Dekat bawah. Betul Aaron? Okay, dekat bawah tu. So you need to move from left. So from left is here. Okay, from left is here. Okay, dari kiri pada kosong. Okay, so kat situ apa jawapan kita Faris? Kita ada moderator ni, biar depa tolong jawab. Okay, ha Faris? The function? Yeah, madam. Zero dari kiri. What will be your answer for that function? Kalau kita mengikut kepada graf kita. Ah, yang lain boleh try komen, komen dekat bawah. Okay, komen bahagian komen. Madam tanya. Okay, for that one. Mungkin saya punya slide ni penuh lah. Yeah, tak sedar. Tulis penuh. Okay, this one. Ah, what will be our answer? X square plus one. The limit for x square plus one. One. For x approaching zero from left. Okay, kita tengok jawapan kawan-kawan. Ya ke satu? Ya ke? Betul. Yes, very good. Betul. The y value. Hebatlah kawan-kawan. Okay. Yeah, the y value. Nanti Aaron bagi hadiah. Okay, kita dapat jawapan kita satu. Okay, now kita nak tengok for that function. We want to approach from right. So zero from right adalah ke sini. Okay. Ah, yang warna purple tu. So kita bukan tengok kepada x value. Kita akan tengok kepada y value. Because the question one, the limit alpha f at. So what will be our answer? One as well. Because it touch at the same point. Okay. Dia bertemu pada point yang sama. Maka jawapan kita adalah apa dia? Satu. Okay. Boleh? Okay, that is our intro. Alright, for the basic part for limit. Next, let's look at properties of limit. Okay, I didn't put everything here. Tapi ini adalah sebagai idea untuk you all. Alright, so kita tengok properties of limit. Certain question untuk limit, you just can substitute value when you can find the value. Okay, contoh soalan A dekat sini. Yeah. Kita kena tutup komen tu nanti rakan-rakan semua tak nampak. Sorry. Yeah, tak nampak media Rozila. Nampak ada pengalaman nampak. Tak nampak media. Media Rozila. Media Rozila, okay. Okay. Right. So kita sambung. Penuh kita punya member hari ni, tak apa. Alright. So kita sambung kat sini. Okay, Aaron, be with me. Question yes, A. Okay. We want to find limit, okay, for our function. Our function is x power of 3 for x approaching 2. So that's mean kita just boleh substitute 2 x dengan 2 power of 3. Alright, so maksudnya untuk soalan ni, we just substitute value. Alright, we look at question B. Limit 5x square for x approaching 3. So we can just substitute the value. Okay, how much do we get? 5 multiply with 9. 45. Very good. We got respond kat situ. 45. Alright. Okay, look at second question. Okay, kita ada x power of 5 minus 10. So here you just substitute the value. So you get negative 11. Ini adalah antara-antara contoh soalan yang mana awak just substitute the value. Okay, next one, D. Our question in form of rational, right? Of fraction, okay? So, we try to put the value first. Okay, can you calculate the value? Can you calculate the value? Yes, yes, right? Yes, boleh. Okay, 4 over 26. Can you simplify it? Boleh tak kita simplify? 2 over 13. Cuba simplify. I want to see the answer at the comment area.
Oh, betul lah geng. Okay, ini jawapan tadi lah. Nah, jawapan tadi. Yeah, betul ke? 2/3. 2/13, sorry. 2/13, very good. Hebat. Okay, ha, seronok kan belajar math petang-petang ni. Okay, 2/13. Okay, ini adalah antara yang nombor dua yang saya tunjukkan ini adalah antara contoh-contoh soalan yang you can just substitute the value because we have no problem with the questions, okay? Alright, so next, let's look at number three. I think I will small the size first. Okay. Alright, let's look at number three. We move to another part. Okay, for number three, we will look at limit for rational function. Okay, as I said before, rational function adalah dalam bentuk apa dia? Dalam bentuk, untuk senang untuk awak ingat adalah sebenarnya bentuk fraction lah sebenarnya. Fraction. Okay, fraction. Alright, so number one. Okay, number one, I have, you can just substitute. Substitute value Madam, seperti bentuk yang nombor Madam. Dua tadi. Ya. Yeah. Ada komen lagi? Thomas tanya. Saya kena pandang komen, ya. Jawapan boleh dalam perpuluhan tak? Thomas tanya. Okay, Thomas. Hi, Thomas. Okay, Madam Mai, boleh ke? Madam Mai, boleh kan? Kalau soalan tak ada cakap tak specifically. Tak clear suara Madam Syak. Oh, tak clear. Boleh? Madam Mai dengar? Boleh Madam Mai? Alright, boleh tak jawapan dalam perpuluhan? Okay, perpuluhan boleh. Kalau soalan minta spesifik, you can answer. Tapi sebenarnya mudah kalau dalam bentuk fraction lebih lengkap lah. Okay, sebab dia dah include all the values perpuluhan dalam tu. Melainkan soalan spesifik perpuluhan and then you can put on the perpuluhan. Boleh lah sebab dia tak ada spesifik syarat apa-apa. Okay, kita sambung sikit lagi. Okay, sekejap kita akan pergi kepada soalan lah. Ini overview sahaja supaya kita nak tengok awak ingat, kita nak bagi awak ingat balik. Alright, yang pertama, mana tadi kita? Kat sini. Okay, part one. We look at part one. Okay, kita akan boleh guna substitution bila denominator kita is not equal to zero. Okay, dia ada value. Dia mesti bukan kosong. Okay, dekat sini ya. You focus. GX awak. Okay, so GC awak, bila GC awak is not equal to zero. Okay, so kita just substitute value seperti contoh soalan D dekat atas ni. This one. Okay, you just substitute the value. Sebab apa? Dekat penyebut tu kita dapat the value of 26. Okay, next, let's look at part 2. Okay, part 2 ni adalah kita punya favorite lah. Okay, part 2. Part 2 ni cara yang awak guna bukan lagi substitution tadi. Apa yang awak akan buat adalah sama ada you akan guna cara faktor, okay, then you akan guna multiply with conjugate. Okay, let's look at what condition. Apa condition yang membolehkan awak guna step tersebut adalah apabila. You tengok dekat sini. Okay Faris, apa yang you notice dekat bentuk ni Faris? The factor Faris? In fraction. What do you notice? The box there. Yes, dia dalam bentuk fraction. Bila you ganti limit, okay, bila you ganti limit dekat sini, atas tu bila you ganti limit, you akan dapat zero. Yang the bottom one, the denominator pun you will get zero. So our form is 0/0. So it is called as IF, right? Indeterminate form. Okay, for that one, kita tak boleh tinggal jawapan kita macam tu. Apa step yang awak akan buat adalah ada dua step kat sini. This is the first one. This is second one. Okay, let's look at the first one, class. Alright. For the first one, you akan faktor dulu soalan. Okay. Alright. You akan faktor dulu soalan kita. Lepas faktor, you akan simplify. Lepas tu baru kita substitute the value of our limit. Okay, kita akan faktor dulu soalan kita. Alright, let's look at form number two. Form number two ni, kita kena multiply with conjugate. Okay, bila kita kena multiply with conjugate? Bila you punya question, okay, tak kira lah atas ke bawah ke, you ada set. Nampak? Nampak tak? Ataupun salah satulah. You ada set, okay? You ada set there.
So apa yang kita akan buat adalah kita akan multiply dengan conjugate. Lepas kita multiply dengan conjugate, you akan faktor step yang sama macam sebelah. You akan simplify dan you akan substitution. Okay, that one is for our rational function. Okay. Syak. Okay, so far so good. Can I see the comment first? Yeah. Okay, Syak ni ada yang tanya. Dia kata kosong per kosong ni tak dapat satu ke? Kenapa kosong per kosong tak dapat satu? Kalau 2 bagi 2 dapat satu, 3 bagi 3 dapat satu. Ada yang tanya dekat komen tu, ha? Ada main macam mana? ada dekat komen kan? Kalau tekan kereta pun akan dapat apa? Kalau tekan kereta dapat apa? Error. Madam Mai boleh respon kat situ macam mana Madam Mai kalau kosong per kosong? So kalau denominator dia kosong, okay, dia tak dapat jawapan eh. Kalau tekan calculator pun dia akan jadi error. Okay, anything math okay, error. Math error, okay, divided by zero. Macam Paris tu. Dia tunjuk. Kalau yang lain tu, nak equal to one. Nak equal to one. Kita panggil dia kalau 0 over 0 indeterminate form. Okay, 0 over 0. Yang boleh tekan calculator just 0 over something je. Dapat kosong. Kalau 0 over 0, tak boleh. That's why kita kena buat either one tu. Sama ada kita factorize or multiply with conjugate. Okay, the starting punya step tu yang penting. Maksudnya kalau soalan tu ada set and you will go for multiply conjugate. Kalau soalan tu memang tak ada set, you just factor sahaja macam biasa. Lepas factor kita akan simplify. Sebab apa? Simplify tu you nak potong. Okay? Can we continue? Ada juga yang tanya ni, mass error tu infinity ke? Mana komen? Okay, Madam Radila nak respon? Mass error tu infinity ke? Depo ni dah tekan calculator jumpa make error pun make error lah depo. Sekarang kita belajar make error tu infinity ke madam? Dalam limit okey. Kalau kita lihat tadi okey madam Syakirah dah bagi tahu okey kalau kita lihat daripada case pertama lah kita nak dapatkan case tu kita akan buat gantian substitution betul tak? Okey. Jadi kita ada lihat beberapa case lah. Jadi di sini, bila kita dapat 0 over 0 atau apa-apa case, okay, kalau contohlah 0 over 0 itu sendiri, maknanya limit kita tu, soalan tu, kita belum menjawab dengan ataupun kita belum mendapatkan lagi jawapan akhir dia. So, that's why kita kena gunakan method lain. Contohnya, kita kena, apa tu, factorize ataupun kita kena multiply with its conjugate. Okay, so 0 over 0 ni satu case di mana itu bukan answer yang final untuk kita. So kita kena buat something lah dengan kaedah-kaedah tadi. Okay? Jelas. Nak jawab soalan limit ni mudah saja sebenarnya. By substitution, dapatkan case-case berkenaan lah. Daripada nilai-nilai yang kita buat selepas substitution, yang kita dapat selepas substitution tersebut. Okay, so limit ni sebenarnya sangat mudah. Okay? Yes, sangat senang untuk awak score sebenarnya. Okay, Syak. Mungkin ada yang keliru kot sebab kosong per kosong ni mungkin dia keliru dengan infinite limit. Infinite limit bila constant bahagi dengan kosong kan? That's why yang baru dapat infinity tu. Okay, 0 per 0 tu tak dapat infinity. Dia akan dapat something lepas kita buat step yang yang ada ni. Okay, yang dapat infinity tu yang lepas ni. Betul, Madam Syak? Limit at infinity, ya yeah, betul. Okay, kalau awak tengok dekat sini, dekat screen ni, dia adalah limit x goes to c. Approach c. C tu adalah any value. It can be 7, negative 7. Okay, dia adalah value. Dia bukan infinity. Infinity adalah case lain pula. Kan, Madam Mai? Okay, so kita dia ada banyak case. Yang penting adalah limit sebenarnya you kena divide cases soalan tersebut. Kalau you tahu case soalan ini adalah bentuk macam ni and then you go for that solution. Alright? Okay, let's continue. Kita tengok tadi nombor 3. Okay, next adalah nombor 4.
Alright, kita nak tengok existence of limits. Okay, saya rasa untuk existence of limit you guys tak ada masalah pun sebenarnya. Okay, tapi alert dengan perkataan existence dekat sini. Alright, kalau soalan minta kita check untuk exist limit, apa yang you kena buat adalah you kena cari function from the left and from the right. Okay, right. Itu sahaja. Irina yeah. bertanya, Madam, kalau atas bawah ada cert, yeah. nak kena darab dengan conjugate cert, yang mana satu? Irina Syahira. Conjugate tu nak cakap yang mana atas Madam bawah. Ya? Yeah? Ada soalan cert atas bawah? Macam Irina Syahira. Mana soalan dia? Biasanya ya, ni soalan dia. Biasanya dia ada one. Dia akan jadi satu yeah. saja untuk kita simplify soalan. Okay? Ke Irina jangan risau. Simple saja satu je set awak akan jumpa. Okay? Kalau ada dua, report. Okay? Alright. So next we continue. Okay, existence of limit saya tak sentuh sangat lah. Simple saja. Next, kita nak tengok kepada limit of absolute values. Alright, absolute values. Okay, Faris, bila nampak sahaja perkataan absolute values, apa yang Faris akan remind? Simbol apa? Dia Faris. Ada palang tu. Apa nama? Modulus. Palang. Saya kata apa? Tiang gol. Tiang gol. Modulus tersebut. Okay, bila ada palang modulus, okay, tak kira lah any chapter, you tak boleh continue terus, you kena define dia. Satu mesti jadi positif, another one should be negative. And you punya domain pun, the first one adalah x greater equal to something, okay? Then another one is x less than a. Okay, for this one, bergerak pula. Okay, let's I show you one example here. Alright, so we have a question, this one. Example, we have limit modulus x minus 3, okay, for x approach 3. Okay, so sebabkan kita ada modulus dekat situ, so you pecahkan satu positif, satu lagi negatif. So as you can see here, I have x minus 3, the original from the function. Another one is you put negative in front. Okay, next, you ambil you punya function greater equal to 0. Okay, satu tu adalah greater equal, another one is less. Okay. Okay, so bila bermakna, bila you dapat macam ni, ya. Adakah okay, as I said to my student, bracket itu adalah satu penyelamat sebenarnya kepada kita tak nak careless. Depends pada you guys lah, kalau you guys jenis detail, alert, each step tak apa. Tapi setengah pelajar dia letak negatif. Biasanya, okay, akan ada pelajar dia akan letak negatif, dia akan jadi macam ni. Is it right? That is it right, wrong. Class? Sama yes, that's why right. I ask beza. You to put bracket. Boleh, boleh tak nak letak bracket. Tak apa. Tapi kena hati-hati. Kita tak nak dengar lah you careless. Madam, careless. Tak mah. Okay? Madam, kalau kita tukar terus boleh ke Madam? Jadi negatif X plus 3 terus. Kalau kita tukar boleh. Terus. Yes. Boleh. Kalau you guys alert, boleh. Okay. Bracket ni adalah you punya penyelamat. Kalau awak kurang sedeki alert. Okay. So fahamkanlah dekat situ lah betapa pentingnya untuk you multiply terus kalau tak nak letak bracket. Okay. It, ada function dekat situ. Okay. So next kita akan simplify kita punya function. Kalau tadi you letak bracket, you akan dapat function. Okay. Next adalah you kena kira yang domain lah. Okay. Boleh? Okay, for the first one, you have x greater equal to 3. The next one, you have x less than 3. Okay, so here sebenarnya kita ada function kita. You punya domain kat sini berapa? 3. So here adalah x greater equal to 3, x less than 3. Okay, you punya number line. Number line there. Okay, sekarang soalan tadi minta kita untuk kira limit kan? Bila kita nak kira limit, disebabkan ini adalah absolute, so you have to calculate for both lah. Okay. So kat sini adalah limit untuk x menghampiri 3 kanan. Alright. This one is limit for x menghampiri approaching 3 from left. Okay. As you can see here. Betul ke tidak Amir buat tu? Macam salah je. 3 minus x kan? Am I right? 3 minus x. So dia bergantung kepada kita punya function. Sebab tu absolute kita tak boleh terus kira, kita kena define dulu.
Alright, so as you can see here, Madam akan substitutes depend on our direction. Okay, direction kanan adalah x greater equal to 3. So our function is x minus 3. So you must use the correct function for the direction. Okay, and another one for 3 left, from left. Okay, from left is here. Okay, like I change the color. Okay, from left here. So your function is 3 minus x. Okay. Alright, kalau function itu exist, maka jawapan kita adalah 0. Okay, so biasanya kalau dalam soalan, you sepatutnya ada satu step lah kat sini. Okay. Satu dari kiri dan satu dari kanan, our function, the value is the same. Okay, 0, 0, so equal, so our limit is exist. Alright. Boleh Faris? Okay, ada yang tanya ni. Boleh tak? Okay, macam mana kita tahu boleh, sama, boleh. Ada simbol, sama ada simbol dia bigger equal ataupun tak ada simbol equal tu. Fabian, ada yang tanya tu. Okay, Fabian tanya macam mana kita nak tahu sama ada simbol dia ada bigger equal atau tak ada simbol equal tu. Okay, Madam Rozila boleh respon? Kita tutup komen dulu. Okay, okay, dari segi absolute value function. Untuk function yang positif, okay, x minus 3, okay, kita dah set, maknanya kita dah standardize, kita akan letak untuk sign bigger or equal. And then untuk definition negative, means negative x minus 3, kita dah standardize bagi less less than 0, okay. Sebenarnya less tu, sorry, equal sign tu kita boleh letak saja di mana sebab function modulus berbentuk V. Jadi function tu, graf tu bersambung. Jadi equal tak kisah di mana sama ada di sign greater ataupun di definition bagi function yang positif ataupun negatif. Sebab dia tak putus kan. Grafnya graf V yang tak putus, bersambung. Okay. Cuma kita dah standardize. Okay. Oh, faham. Tapi macam mana pun simbol equal okay. Tu kena ada lah either one. Okay, dekat greater than equal ke less than equal one. Either one. Kalau tak ada equal maksudnya okay. Graf tu tak bersambung. V awak. Ada tu. Punya V. Dia terputuskan okay, kalau tak boleh tengok. Dengan. Boleh tengok Aaron dengan Faris dengan yang lain-lain berzumba. Macam mana graf V berbentuk kan? Faris? Okay, so kita sambung sikit lagi. Alright, sikit lagi. Penuh lah. Tulis. Rupanya padat dah pula nota. Apalah. Tak cukup dah buat. Okay. Tak, dia short-short tulis dia tak check pun. Okay. Limits at infinity. Okay, limits at infinity. Okay, yang pertama adalah bila you, kita tengok form yang pertama. Bila you ada x approaching infinity. Okay, macam tadi all our question x approaching any value. Tak kira nombor apa sekalipun. Sekarang ni kita pergi kepada limits at infinity. Okay, so 1 over infinity. Kita akan substitute infinity there. Okay, kalau ambil calculator, ambil 1 per sejuta, you akan dapat apa? Maka dapat 0.0000. Okay, so our conclusion is infinity equal to 0. Am I right? 0. Okay, another one is when yes, x, when our limit x approaching negative infinity. Okay, negative infinity. So 1 over negative infinity pun sama, you akan dapat 0. Okay, ini hanya apply apabila di atas kita hanyalah number lah. Okay. Okay, next we look at number 2. Okay, dah nak habis lah chapter limit ni. Tak ada apa dah. Okay, next kita ada dalam bentuk function. Okay, you ada dalam bentuk fraction. Okay, you ada fx over gx. And what is our limit? Penting. Tadi kita jumpa fraction, limit kita value. Okay, sekarang ni infinity. Kenapa penting? Sebab nanti you akan dapat in form of infinity over infinity. Okay guys, infinity over infinity is also interval form. Okay, just now kita jumpa apa? Limit x approaching a, f at gx. Tadi kita jumpa apa Faris? 0 per 0. Betul? 0 per 0. Betul tak? 0 per 0. Apa step awak? Step awak adalah sama ada faktor ataupun multiply
Conjugate. Itu sahaja you punya step. Yang bawah-bawah tu sama sahaja. You simplify and you substitute value. It's just the same. Okay, sekarang ni kita punya bukan zero per zero lagi. Kita adalah infinity over infinity. So what happens there? So kalau bentuk yang kita dapat adalah bentuk IF, infinity over infinity, you akan divide atas bawah dengan okay, highest power of power x of denominator. Okay. Atas dan bawah you akan divide. Maksudnya you akan tengok you punya denominator. So this is our denominator. Oh, I can't rasa macam start saya punya screen, pen sebab tak boleh nak tukar colour. Okay, tanya so kita tengok sahaja step satu. Okay, Kenapa infinity over infinity tak sama dengan satu? Daniel Aiman. Okay, mana Daniel Aiman? Mana kita show dia punya soalan? Kenapa tak sama dengan satu? Okay, okay, Madam Mai boleh respon? Kenapa infinity? Tadi dia tanya kosong per kosong. Oh, banyak soalan. Okay, infinity over infinity. So infinity per infinity ni tak boleh dapat satu ya, sebab infinity tu actually number pun kita tak tahu. Adakah per 1 million over 1 billion? Okay, semua tu infinity. Okay, nombor yang tak terhad. Jadi kita tak tahu. Jadi kita tak boleh anggap kata bila bahagian itu dia dapat satu. Okay, dia indeterminate. So mungkin infinity tu 10 billion, negatif 1 juta, kalau negatif infinity, kita tak tahu. So kita tak boleh assume kata atas bawah tu nombor yang sama. Okay, yang tu lah. Lepas tu Fabian pun tanya, kalau denominator itu 1 over x power 2, kita bagi x power negatif 2 atau x power 2? Okay. Soalannya hebat. Mantap. Dari saudara Fabian kita. Kalau denominator 1 over x power 2. Kita bagi semua dengan x square. Kalau apa bahagi tu, kalau x negatif tak tu lah, jadi darab lah. Syak tak boleh bahagi tekan Kak Mai. Tak ada ada ni kan, dah show dia punya ni kan. Kalau denominator, Miriam Rozila boleh saya tak. Kejap, cuba nak memahami soalan. Kalau denominator dia cakap kalau apa dia punya denominator tu highest power tu x over 2, x power of 2. So nak bahagi dengan x power 2 ke x power of negative 2? Sebab dia kat bawah kan. Itu maksud dia, saya rasa. Sebab dia di bawah dekat denominator. Kalau denominator adakah kita perlu simplify dulu function tu? Okey, jadi Puan Man kita akan bahagi dengan apa? X power of? Sekejap, ni maksudnya dah divide dengan highest power ke belum? Sebab dia dah 1 over x square kan? Itu denominator sahaja, 1 over x square. Bila 1 over x square dia ada bagi contoh. Bagi contoh, mananya 3. Itu, 3 per 1. 3 bagi 1 per 1 per x square. You simplify the denominator first lah kan, untuk kita tengok the term dekat denominator dulu. Kan? Ya, ini fraction yang bukan berbentuk A over B, so kita simplify dulu lah. Kita akan simplify dulu. Ya, perlu simplify dulu. So yang ni bila ganti dapat 3 per 0 lah kan? So jawapan saya tu. Kan bila dia ganti infinity dekat x square tu, dia akan dapat 3 per 0. Okay, yes, we will explain later. Okay, kita akan explain later soalan. Okay, sekejap lah, saya tak boleh nak hide komen dulu. Okay, explain an example question related to Madam Mai, sambung dengan Madam Mai terus boleh tak? Sebab okay. Okay, boleh. Okay, untuk soalan kejap lagi kita bincang. Sabar.
Ada yang minta contoh soalan dah kan? Ha, kejap. Ada yang dah pening. Kejap ya. Nur'ah. Okay, ha. So tadi baru summary ya. Ha, ni baru kita nak pergi contoh. Jangan pening. Summary sahaja. Ha, tunjuk contoh. Ha, kejap. Okay. Ha, ramai tak sabar tengok contoh. Sabar. Okay, Madam. Sabar kejap. Madam Mai sambung contoh. Okay, so boleh share screen? Sekejap eh. Okay. Sekejap eh. Hai. Okay. Keluar, sorry. Saya cuba untuk hide komen dulu. Okay, tak boleh nak hide komen. Hang rasanya. Hang. Ya, yeah, kita akan tunjuk contoh. So contoh ni dia akan apa? Dia akan flash sebuah sedikit lah okay, untuk setiap bahagian. Okay, Madam Mai tak keluar lagi kan? Screen Madam Mai. Dah keluar. Dah keluar ke? Ya, dah keluar. Keluar dah? Okay, okay ha. Saya yang lagging. Okay, ha, dah keluar. Okay. Okay, ha. So sekarang kita start nak, ya, dengan soalan. Okay, ha, so untuk soalan yang pertama ni, okay, kita nak apply balik apa yang Madam Shakira terangkan tadi. Okay, kita tengok boleh apply tak? Okay, so first find the limit. Soalan limit dia simple je, dia tak ada problem solving. Semua soalan dia find limit. Paling-paling pun find A, find B, find M, dia tak ada problem solving. So kat situ dah dah tak pening kepala lah. Okay, ha, nak baca ayat panjang kan? Okay, ha, so kita tengok okay, limit ni. Okay, atas dia ada set x minus b minus a minus b over x square minus a square. Macam Madam Rodila cakap tadi. Madam, boleh Madam. Sebab Madam student tak nampak. Ya, yeah, ada student tak nampak. Sekejap ya. Sekejap. Sekejap. Boleh. Alright, saya boleh nampak. Okay. Okay, saya sikit. Okay. So macam Madam Rozila cakap tadi, limit ni apa-apa pun kena substitute dulu. Okay, ha, kena substitute baru kita boleh tengok case dia 0 per 0 ke, infinity per infinity ke, ataupun dapat jawapan terus ke. Okay, ha, so for the first step kita ganti dulu. So in this case kita ganti dengan dengan A sebab x approaching to A. So limit when x approaching to A. Sekejap eh. Okay, saya salin balik soalan dia. So yang lain cuba ganti tengok dapat berapa. Kalau ganti A masuk dekat dekat dia punya ni. What happened to your limit kalau ganti? So dia akan jadi atas set A minus B minus set A minus B. Jadi kosong. So bila kata okay, kita ganti nilai, dia dah tak ada limit eh. Okay, ha, limit kita dah tak tulis bila kita dah ganti nilai. So tempat X tu semua kita ganti dengan A square. Dengan A. So tempat X ni dia ada, mana tempat X? Kat sini. Okay, ha, yang tu kita ganti dengan A. So kalau tengok tu atas tu benda yang sama. Walaupun A dengan B tu kita tak tahu. Okay, ha, tapi dia benda yang sama, so mesti dapat kosong lah kan? Okay, ha, so bawah pun A square minus A square pun kosong. Dua-dua kosong. Okay, ha, so recall balik tadi. Madam Syak dah ada bincang tadi, dah cerita tadi. Kalau kosong pun kosong, yang mana step dia? Dia ada dua situation. Okay, ha, dia intermediate form, betul istilah. Okay, ha, so sama ada kita apply yang factorize ataupun yang multiply with standard gate. So kalau untuk soalan yang melibatkan set, for sure kita kena guna yang conjugate lah. Kita nak factor macam mana kan? Sebab dia set. Okay, ha, sebab dia set kita kena apply yang conjugate. Tak, tak boleh nak. Tak boleh nak tekan. Okay, salin balik soalan dia. Sebab kita nak apply multiply with conjugate. Okay, so kalau multiply with conjugate, ha, untuk this case conjugate dia, kita tengok yang atas. Sebab set dia kat atas je. Okay, ha,
Jadi bawah tu ha, dia tak ada dia tak ada set ha, nak dapat conjugate daripada mana kan? Okey, ha, so kita ambil yang atas, so conjugate dia simbol tengah mesti berubah kan? Ha, kalau yang depan tadi tolak, yang belakang jadi tambah. Ha, divide tambah. Is the same. Okey, ha, the same conjugate. So dia jadi tambah kat tengah. Ha, so apa step lepas kita dah darab dengan conjugate? Okey, ha, kita mesti simplify lah. Okey, ha, kita mesti simplify. Okay, ha, so yang atas bila darab conjugate, kalau ingat properties dia lagi senang. So dia akan jadi x minus b square minus x minus b square. Divide with. Dia ada shortcut yang atas tu macam mana nak multiply eh. Partner conjugate, semua orang kena tahu basic cert. Okay. Topic 1. Basic cert dekat chapter 1. Ya, yeah, dekat chapter 1. Yes. Okay, so yang bawah. Okay, saya salin balik. Okay, ha, so untuk simplify ni, kita just expand, kita just simplify yang satu baris dengan cert je, dengan conjugate. Jadi maksudnya kalau yang ni, yang ada conjugate dengan cert tu yang ke atas je. So yang bawah tu janganlah expand pula eh. Sebab kalau expand semua atas bawah nanti tak disimplify. Okay, ha. So kita expand satu je, atas ke bawah. So untuk soalan ni, atas. Jangan duk syok nak kembangkan semua, kembang lah. Ni tak tahu apa-apa, kan? Okay, okay, ha. So yang atas akan jadi x minus b minus a minus b. Sebab bila cert square hilang lah kan? Okay, divide. Okay, ha, yang bawah ni jadi macam mana? Yang bawah ni masih sama, cuma x square ni. So yang x square ni, ha, saya nak factorize, siap-siap lah, boleh factorize macam ni kan? X plus a, x minus a. So untuk tajuk limit ni kena gigi sikit lah nak menyalinnya. Kena rajin tulis. Okay, jangan lupa untuk tulis limit dekat depan eh. Limit kat depan tu jangan tinggal selagi you guys tak substitute value. Okay, nanti konsep jadi salah, markah tak lengkap lah kat situ. Okay, sebenarnya so Madam cuba untuk hide komen. Tak boleh nak hide komen, jadi muka Faris tak nampak. Tapi Faris boleh bersuara, Faris. Hang ni. Okay. Tak apa, Madam, tak apa. Ya, minta maaf ya, Faris. Okay, sambung Madam Mai. Saya utamakan Madam dulu. Okay, ha, so yang B dah habis lah eh, sebab negative B tambah B. So tinggal X minus A sahaja kat atas. So sebab itulah yang bawah tu kita factorize. So tujuan kita darab conjugate ataupun yang satu lagi tu factorize sebab tujuan kita kita nak simplify, maksudnya kita nak cancel. Kita nak something to be cancel sebab bila cancel tu baru bawah dia tak jadi kosong. Kan? Jadi bila macam ni so kita dah okay, kita boleh cancel. Okay, ha, kita boleh cancel. Selagi tak boleh cancel ni maksudnya tak besar kita jawab. So bila dah dah simplify tu atas jadi satu. So bawah jadi x plus a sahaja. Okay, yang set ni, yang conjugate ni masih berada di situ. So dah sini kita dah simplify, dah ada yang cancel, kita boleh ganti nilai. So ganti nilai dapat macam mana? Satu per. Okay, ha, A tambah A, sorry. Okay, A tambah A. 2A. Okay, dapat 2A apa? Yang belakang 2A. Ni A tolak B tambah A tolak B. Okay, ha, cuba kira tengok dapat berapa. Satu per, ha, tengok ni dah tak kena skimit eh. One over 2A. Yang dalam ni jadi macam mana? 2 set A minus B. Okay, ha, so benda yang sama kita tambah jadi 2 lah. Adakah dia item yang sama? Ya. Yeah. So konsep dia macam X tambah X jadi 2X. Bagus, Aaron. Okay, ha, so set A minus B tambah set X minus B dapat 2. Right. Ha, so ringkaskanlah. Okay, so 1 per 2 darab 2 boleh darab. 4A. Set A minus B. Set A minus B. Dapatlah jawapan kita. So dah tak ada, dah kosong per kosong.
Tak ada lah, tak ada kosong-kosong tu. Ha, yang tu kita tak nak. Okay, Madam. Okay. Madam. Okay. Okay, Madam Mai, katakan pelajar dia kan, dia akan biasa tinggal jawapan yang line yang atas tu. 2A, 2A, set A minus B. Dia tak bawa keluar nombor 2 ke depan. Boleh tak? Dia dapat full mark tak kat situ? Maksudnya dia punya step ni kat sini saja. Nope. Betul. Ya, yeah, betul. Dekat, ramai eh, pelajar dia akan step dekat situ saja. Dia tak buat 4A. Ha. So tu maksudnya jawapan tu tak ringkas. Okey, kita tak terima eh. Ha, sebab dia apa-apa pun bila jawab soalan ni dia mesti dalam simplest form. Okey, ha, mesti bentuk teringkas. Oh, jadi hina maka terakhir tu. Ha, maka terakhir. Okey, tapi tak adalah hina sebelum maka. Okey, ha, Puan Rozila silakan. Okey, tadi kan kita dah check ini case 0 over 0. Okey. Kenapa kita perlu multiply dengan conjugate? Kenapa kita perlu factorize? Okay, salah satu ataupun kedua-dua sekali. Untuk soalan ni, kita buat kedua-dua sekali. Sebab kita nak pastikan denominator kita tak akan menjadi zero. Maksudnya tak akan dapat over zero. Sebab selagi over zero, kita akan dapat jawapan kita dalam keadaan math error. Okay. Tak lengkap. Jadi kita kena elakkan. Kita kena elakkan denominator kita zero. Okay, kalau numerator tak ada masalah dengan zero. Cuma denominator make sure dia tak akan jadi zero. Okay, boleh ikut. Itu tips bagi kes zero over zero. That's why kita perlukan factorization, kita perlukan multiply dengan conjugate ataupun mana-mana satulah. Okay, sebab kita nak elakkan zero pada denominator tu. Itu tips saya lah. Okay. Okay, ni saya nak jawab soalan sikit eh. Ada tanya kat komen tu. Dia tanya apa jadi yang dekat sini ni. Kenapa jadi X tolak A? Ha, sebab kita tolak ni negatif B, tolak-tolak jadi tambah B. So kosong lah. Ha, sebab tu bila kat bawah tu dia jadi X tolak A. Ha, ada yang tanya tadi. Okay, ha, dekat atas. Kalau tak nampak kita kembangkan lah. Kita kembangkan mereka tu lagi mudah, okay. Lagi selamat. So betul. Tapi B tu lah tak adalah kan. Boleh ke biar conjugate dekat bawah? Apa maksud tu Atira? Okay, komen soalan kita. Okay. Tengok jawapan akhir kita. Jawapan akhir kita. Sebab ada yang ada masih ingat lagi chapter 1 dekat cert. Dia tak boleh jawapan dalam cert di bawah kan. Okay, ha, so tu untuk tajuk satu eh. Tajuk satu sebab kita punya tujuan kita nak rationalize denominator. Okay, ha, rationalize denominator tu bila jawapan tu ada set di bawah. Nombor eh jawapan. So macam soalan ni, dia bukan nombor. Okay, dia 4A, set A minus B. So kita boleh terima lagi set tu di bawah. Okay, tapi kita nak tukar pun boleh juga. Tapi macam ni pun kita dah terima. Okay, ya, kalau nak tukar tu kena darab dengan itself. Tukar darab dengan diri sendiri. Markah dia untuk soalan ni lebih kurang tu markah. Ada yang tanya. Banyak tu. Okay, sampai bawah okay. Mesti 1 over 4A baru dapat full mark. Okay, kalau sampai atas step sebelum tu you takkan, you akan deduct mark. Okay, you deduct your marks. Alright, semua okay. Faham? Semua boleh continue? Okay, kita proceed the next examples. Okay, so the next example kalau tengok ni, A dengan B ni, kita panggil dia sebagai limit at infinity. Why? Sebab X dia approaching infinity or negative infinity. So at infinity. Kita tengok the first one. Okay, so for A, first step dia sama je untuk semua soalan. Substitute dulu. Sebab setengah ni ada jugalah saya jumpa student saya. Bila nampak je dia cert, dia sibuk nak. Dia kalut dia nak darab conjugate bila nampak cert tu. Dia dah tak check dah. Okay, dia kalut nak darab conjugate. So yang ni bila kita ganti dia dapat berapa ni? So negative infinity apa-apa. Plus 2. Okay, bahagi dengan 4 kali negative infinity tolak 8. So kalau ganti ni dapat macam mana ni? Macam mana? Kira okay. Tu media. Dia actually benda ni
Awak kena bayarlah nombor tu kecil ke besar. So macam the first one tu kena negative infinity square. So awak akan dapat infinity lah plus 2. So any big number bila plus dengan 2 dia tetap dapat infinity juga. So yang bawah tu pula 4 darab dengan yang dalam tu infinity juga. Okay, so kalau ikut tu negative infinity. So maksudnya kita kena buat step untuk limit at infinity lah. Okay, limit at infinity. Okay, so ingat lagi tak kalau infinity per infinity apa step dia kena buat? Kena ingat tak Aaron? Kena apa? Apa step dia? Guys boleh put on the comment apa step dia kalau infinity over infinity. Kita nak tengok. Siapa jawab dulu nanti Faris bagi hadiah. Sahira jawab kena factor. Nak factor apa? Danny nak darab kunjungi. Danny jawab kena darab kunjungi. Tak boleh factorize lagi. Kalau macam saya cakap tadi tengok ke ada yang apa kita highest power ya bahagi dengan highest power tengok tu ada juga yang jawab yang darab dengan conjugate yang tu darab conjugate kalau kosong per kosong yang tadi tu sebab tu kena tengok by cases nak darab conjugate so for this question tak ada penyebatan conjugate pun bahagi dengan highest at X kat mana tu? Highest power of denominator. Yes, very good. Nur Farhan Wardina. Okay, yang lain-lain. Okay, yes, so very good. So kita tengok balik soalan. Yang mana yang highest power of denominator? Denominator bukannya untuk semua. So yang highest power dia kat bawah ni X lah. Okay, saya highlight dekat soalan tu. Okay, so X. Jadi bila kita divide tu kalau yang bawah okay, kita divide. Kalau yang bawah tu tak ada masalah, saya buat yang bawah dulu. So both term kita bahagi dengan X. Okay, yang atas ni apa jadi sebab dia ada set. Okay, dia ada set. Macam mana kita nak buat? Betul ke yang bawah tu? So bila melibatkan set X square ni, saya tulis sikit kat sini soalan ni kadang-kadang ramai yang tak perasan. Okay, so ada lagi duk jawab conjugate tu. Okay, so bila set X square ni, sebab yang kat atas tu dia actually modulus okay, jadi bila modulus kalau ingat balik kat chapter 1 dia ada X dengan negative X. Okay, ni definition for for modulus kereta kalau masih kereta dia equal to 0 dengan less than 0. Sebab apa kita nak guna yang dekat yang infinity ke infinity ni? Sebab dia ada dua, menuju ke infinity dengan menuju negative infinity. So untuk greater than 0 ni kita guna bila the x menuju ke infinity. Kalau untuk less than 0 ni kita infinity. Guna dekat x menuju negative infinity. So that mean kat sini ada dua jenis X, sama ada positive X ataupun negative X. Okay, so kita kena tengok yang kita kena tengok yang dekat soalan ni. Okay, saya highlight yang kena kuning tu. So X menuju negative infinity. Jadi untuk soalan ni kita nak guna yang mana? Nak guna X ke negative X? Okay, which negative one guys? X or negative X? Negative X. So kalau ikut yang kuning tu X menuju negative infinity. Okay, Sahira dia cakap nak ambil negative X. Okay, negative. Yeah, very good. Adi, kita akan ambil yang, negative X. Ada yang tanya macam mana nak tahu highest power denominator yang mana satu? Maisarah Ramli. Okay, mula-mula kita tengok denominator lah. Nama pun highest power of denominator kan. So numerator yang kat atas tu kita hold dulu. Untuk pilih power tu kita tengok yang bawah je. So yang bawah just for x minus 8. So for sure x lah. Jangan tengok yang set kat atas tu. Yang set tu nanti baru kita nak kira. Okay, kita nak tengok yang bawah dulu untuk highest power.
Kiranya kita boleh. Jangan confuse lah dengan power tertinggi. Maknanya kita kena check lah, kena bezakan numerator ataupun denominator. Tak kira lah power denominator tu lebih kecil daripada power numerator. So, tengok lah bezanya numerator dengan denominator tu. Numerator belah atas, denominator belah bawah. Okay, denominator. Ha, takut tak confuse lagi. Denominator yang mana guys? Belah bawah. Wah, okay Farin, welcome back. Komen kita dah hilang. Okay, okay, boleh continue. So kita akan pilih negatif ya guys, sebab X menghampiri negatif infinity. Okay, ha, so sebab tu saya letak kat bawah tu negatif. Ha, so boost, okay, ha, kita letak negatif X. So untuk yang atas, okay, yang atas tu sebab dia set, okay, kita boleh, okay, bahagikan boost dengan kita bahagi dengan x square. Sebab apa kita bahagi dengan x square bukan x? Kita guna ni lah. Okey, kita guna yang ni lah. Sekejap. Okey, ha, kita guna yang ni. Okey, ha, so bila dia dalam set tu x square actually sama dengan set x square. Sebab tu yang kat atas tu kita bahagi dengan x square. Sebab dia di dalam set ni. Okay, bila ada set nah. Ada rumah set. Jadi so kena jawab dalam rumah set lah. Dia ada rumah. Okey, lepas tu kita ringkaskan. So yang atas tu dia akan jadi x over x square over x square jadi 1. 2 over x square kita tak boleh ringkas, kita biarkan dulu. Okey, kita biarkan dia. Okey. Bahagi dengan 4x bahagi dengan negatif x dia akan jadi negatif 4. Yang belakang ni dia jadi 8 per x. Betul ke? Madam main tulis ke? Ya. Kenapa tak keluar? Ni ada soalan dari student, dia tanya set 3x plus 3x set 3x square plus 5 over 7x plus 9. How to simplify? Sekejap, kenapa saya punya screen? Hebat-hebat soalan puan ni dalam imagination lah, Fabian ni. Set 3x, set 3, x square. Set 3x square. Set 3x square. Adakah semua dalam set tu? Kita buat bracket, semua dalam set ke? Itu yang paling penting. Penyelamat. Okey, kita tengok kejap sambil tu kita tengok soalan daripada Peh Kuan Lo ni. Dia kata semasa jawab ujian perlu tak kita tunjuk check yang atas tu? Sama ada bentuk dia infinity over infinity ke, 0 per 0 ke, infinity minus infinity ke. Okey, kita minta Madam Rozila untuk respon. Okey, sebenarnya untuk check tak perlu, tak tunjuk pun tak apa. Tapi saya syorkan lah kita tunjuk sebab ini untuk kita identify case dia. Macam saya kata tadi, saya sangat menekankan case. No? Kita boleh nampak apa kaedah yang kita akan gunakan. Kadang-kadang kita bila kita check, kita dapat infinity over infinity. Tapi kita nampak macam soalan tu nak factorize, nak darab conjugate. Maknanya kita dah keliru dekat situ. So tunjukkan gantian tu. Okey, untuk dapat case. Macam penyelamat tu jugalah. Ya. Betul. You punya langkah pertama. Awak. Okey, awak nak masuk rumah mesti buka pintu kan? Ke langgar dinding, Aaron? Ke masuk ke tingkap? Kita akan buka pintu dulu baru kita boleh masuk dalam rumah. So you guys, benda tu buat satu saat sahaja, tak ambil masa yang lama pun. Okey, buat sahaja untuk kita tahu apa step yang kita akan pilih untuk jawab. Alright? Okay, Fabian start right, madam, numerator saja yang set 3. Okay, kita share screen yang Madam Mai punya. Okay, Arpin, dia tanya why the denominator we use x, why the for set we use x square. Okay, ha, sebab itulah bila set x square, dia sama dengan dalam kes ni negatif x. Okay, so di atas sebab dia ada set, kita letak set x square. Dekat bawah sebab dia tak ada set, kita letak negatif x. Okay, boleh Arvin? Bila you ada set, you make sure nilai dia kena dalam set lah. You kena tukar kepada bentuk set, baru kita boleh nak divide. Okay?
Okay, boleh Kedanya, sambung eh. Okay. Okay, ha. Puan Rozilah ada tambah apa-apa, madam? Tadilah. Cert X squared tu sebenarnya kalau kita simplify cert X, X squared times power 1 over 2. Maknanya jawapan dia adalah X. Sama dengan highest power pada denominator. Cuma sekarang ni kenapa negatif? Sebab kita bergantung kepada limit yang diberi. Limit X approaches negative infinity negative kan? Infinity. Yeah. So sebenarnya sama saja dengan bawah. Arvin tengok dekat penyebut kita. Denominator kita adalah 4X minus 8. So kita punya highest power of X dekat denominator adalah X. Okay. X kuasa 1 sahaja. Tapi disebabkan X kita limit negative infinity, so you need to put negative pada X yang berada di luar cert. Kalau yang dalam rumah cert lain cerita. Alright. Madam. So, yeah. Ada yang tanya saya. Di WhatsApp saya. Dia WhatsApp moderator pula dah. Famous saya punya moderator. Ni hebat ni. Dia tanya yang dekat denominator tu kan 4x over x negatif x tu kan. Dia tanya kenapa negatif x. Aku banyak kali dah tanya. Ha, tengok kat tepi ni. Banyak kali saya ada korang ni. Sebab apa? Sebab saya menerima soalan hot ni. Penting sangat. Soalan hot ni. Nanti akan keluar ni exam ni. Kalau limit x square sama dengan x, yang ni untuk x menuju infinity. So pilih yang mana satu. Menuju infinity ke negative infinity? Pilih yang mana satu. Either one. Mestilah kita akan pilih yang mana kelas? Negative infinity. Negative infinity. Soalan kita negative infinity. So kita tengok soalan. Kita tengok soalan. So nak ganti nilai ni. Sebenarnya definition ni definition ni kita dah belajar di chapter 2 sebenarnya. Di absolute one. Value, bahagian absolute value. Chapter 1, chapter 2 silap. Definition bagi modulus tu sendirilah. Selalu kita guna positif, negatif, definition yang positif, negatif. Tapi sebenarnya definition bagi modulus juga adalah bersamaan dengan set X squared. Okay, so kita kena tahu dua-dua bentuk definition tu. Jadi untuk kes ni, untuk limit kita memerlukan fahaman berkenaan dengan set X squared ni sebenarnya adalah bersamaan dengan negatif dan juga positif X tu sendirilah. Okay. Untuk kita relate dengan limit tu sendirilah, approach positif ataupun negatif infinity tu. Okay. Okay. Wah, jelas petang ni. Chapter 1 kalau yang apa, absolute value. Chapter 2. Tu Aaron ada yang minta nombor nak WhatsApp kan. Okay, kita sambung. Bahaya, madam. Okay, Syarizan tanya kalau soalan limit approach to positive only. Positive infinity tak payah buat apa-apalah sebab kita akan pilih X. Positive X. Sebenarnya adalah X lah. So maksudnya you guys kena berhati-hati apabila you jumpa negative infinity. Okay. Negative infinity yang melibatkan set. Soalan, ya, melibatkan set, betul. Kata dah set tak apa kan, tak dah set, okey. Boleh sambung ni, start kat sini. Tak apa, tak tanya kan. Okey, kita ganti. Kita ganti yang X ni dengan negative infinity, dapat macam mana. So limit tak tulis dah lah. So yang ni kalau ingat konsep yang, konsep apa ni? Infinite limit. Patutnya yang ni awak tak perlu tulis dah ni. Tapi saya nak tulis juga sebab nak tunjuk kata dia ganti. So kalau ingat balik, kalau apa, infinite limit tu kalau something, okay, satu number constant, okay, divide with infinity or negative infinity, dia akan dapat kosong. Kalau ingat infinite limit. So that mean satu ni dapat kosong lah actually. So
Kalau you guys tekan calculator pun you akan dapat menghampiri kosong. Contohnya 2 bahagi dengan apa-apa nombor besar you akan dapat 0.000. Okay? So faham dekat situ. So jawapan dia negatif 1.4. So step ni actually kalau tak letak pun tak apa. Kalau awak tahu tu yang merah kat atas tu dah jadi kosong. So terus nak proceed jadi daripada sini terus ke sini pun tak apa. Okey, ha, terus ke sini. Okey, ha, kalau dah tahu kata bila bahagi dengan add something tu, okey dia dapat kosong. Okey, so ada apa-apa lagi nak tanya? Untuk this one, ni baru A kan? Kita pergi B pula. Okey, ha, so untuk B, okey, limit when x approaching to infinity, ha, ni lagi banyak set dia. Set x square tambah x, tolak x. Okay, so apa first step kita? Kita ganti. Okay, ha, so ganti dapat macam mana? Ha, banyak infinity ni, infinity square tambah infinity tolak infinity. Okay, jadi apa? Jadi kosong. Ini pun indeterminate form eh. Kalau infinity je tak boleh hasil. Oh, infinity tolak infinity kosong. So ni indeterminate form. Maksudnya kena buat something. IDF. Oh. IDF. Indeterminate form. So maksudnya kalau indeterminate form apa step dia tadi? Okay. So apa kalau untuk indeterminate kita form akan mulakan dengan multiply conjugate. Lepas tu kita baru proceed lah the next step. Okay, kita tengok dulu yang okay, kita tengok yang step pertama dulu. Ada soalan besar itu. Pandang macam wow. Diorang ni semua soalan imagination dekat mind. Okay, tak apa, kita simpan dulu soalan. Sekejap kita tengok balik, kita bagi Madam Mai untuk tunjuk solution dulu. Tak apa, tanya dulu. Kita respon balik. Okay, so conjugate, okay, tengah dia tukar simbol, jadi tolak dia jadi tambah. Okay tambah X. Jadi kita ringkaskanlah. Dia bila darab conjugate, mesti kita kena ringkaskan yang atas lah. So ingat tadi properties dia, so dia akan jadi macam mana ni atas ni. So dia akan jadi, kalau ingat properties, jadi square. X square tolak X square. Okay. So yang bawah tekan lah. Okay, yang bawah tu tak ada darab dengan apa pun. Okay, yang atas tu adalah yang kita belajar dekat chapter 1 eh. Set punya teoris dia, property set. Okay, kalau partner term yang sama, darab negatif positif, you akan ambil term di depan kuasa 2 minus term di belakang kuasa 2. Okay, itu cara untuk kita simplify. Kalau tak, you have to expand one by one. Okay, kita nak jimat masa kat situ lah. So by this time, siapa yang tak mahir lagi yang bahagian atas tu macam mana nak multiply, please go back to cert punya properties. Okay, please. That is very important. Okay, tu saya dah simplify yang cert tu. Bila kuasa 2, hilanglah cert dia. So bila hilang cert, X square tolak X square ni dah jadi kosong. So atas dia tinggallah X sahaja. Tinggal X. Okay, tinggal X. Sebab X square tolak X square tu habislah kosong. Okay, ni dah ringkaskan. Dah ringkaskan. Adakah dah boleh ganti-ganti dapat terus jawapan? Cubalah ganti tengok. Okay, kita dah darab conjugate, kita dah ringkaskan. Okay, cuba ganti tengok dapat berapa. Ganti dengan infinity. Cuba kira sikit kat tepi. So, infinity bahagi dengan infinity over? Over infinity square plus infinity set. Infinity over infinity. So, dia jadi per infinity per infinity. Infinity per infinity. Okay. So, maksudnya untuk yang case yang infinity tolak infinity, saya pergi balik. So ni first step, maksudnya second step dia kena, bila infinity pun infinity kena buat apa? Yang tadi dekat A tu. Okay, divide all term with the highest power of denominator.
Okay, ha, so ni buat step tu. Oh, patutlah. Okay. Oh, ha, okay. Ha, okay, divide all term tu. Highest power of denominator. Highest power of denominator. Ha, jadi ha, soalan ni actually the test awak ada dua lah. Satu darab conjugate, satu lagi yang ha, yang ni. Ha, so kita nak bahagi dengan apa ni? Ha, apa highest power? Okay, highest power. Kita fokus dekat denominator sahaja. Cuba tengok dekat denominator. Okay, mana kuasa saya paling pilih tertinggi? Awak pilih apa? Power of 2. X power of 2. Adakah X power of 2 tu datang X power of 2 sahaja? Aaron ambil apa? Sama-sama. Dia tak ambil X power of 2 sahaja, dia bersama set. Ah, dia ada set kat situ. Ah, dia bersama set error, dia tak boleh lah ambil X square saja. Tu macam awak pisahkan dia lah. Awak ceraikan dia tu. Mana boleh ceraikan kan, Farin? Mana boleh ceraikan dia kan? Mana boleh pecahkan soalan tu? Maksudnya awak dah ubah soalan. Okay, ha. So kalau ambil X square tu maksudnya the set ataupun ambil yang ni pun boleh. Dia sama je. Okay, ha. Maksudnya kalau ambil yang belakang tu terus X lah. Kalau ambil yang depan tu maksudnya dia set X square, so dia X juga. Okay, ha, so X juga. Jadi kita divide all with X. Tapi kita tengok macam tadi, kita tengok dulu yang ni menuju ke apa, infinity. Jadi yang ni tak ada lah yang negatif macam tadi tu. Okay, ha, jadi kita X bagi X, yang X square pun X square saja. So tak ada lagi yang macam yang tadi tu. So X bagi dengan X yang atas bahagi dengan yang set ni jadi set besar. Yang kat dalam ni jadi x square lah ya. Yang kat dalam ni jadi x square lah sebab dia dalam set. Tambah yang x ni bahagi dengan apa? X square ke x? X. X. Betul? X. Betul. Okay, ha, so kena bahagi dengan x sebab dia tak ada set. Kalau dalam set x square, tak ada set x. Ramai jawab x. Ramai jawab X. Okay, good. Okay, ha, ringkaskan X bagi X dapat berapa? Satu. Satu, ya. Yeah. Masih kena tulis limit ya, madam? Ya, ni baru simplify. Kita tak substitute infinity. Tak substitute lagi dengan infinity. Kita baru ringkaskan. Okay. Very good question, Faris. X square, X over X square, satu per X. X over X satu. Jadi kalau ingat balik tadi yang ada per X ni ha, mesti jadi kosong. Okay, ha, mesti jadi kosong. So yang tinggal bila kita ganti just 1 over set 1 plus 1 plus 0 plus 1. 0 kan tulis juga kan madam? 0 tu tak tulis pun tak apa kalau boleh congak je. Okay. Jadi satu per set satu tambah bila satu, kita dah mula substitute tu. So dah tak ada limit dah kat sini. Barulah limit tu kita ni. Tak payah tulis dah lim kan? Lim kat depan tu tak payah nak tulis dah. Okay, Farazila. Nak tanya sikit. Katakan limit ni limit X approaches negative infinity. Jadi apa highest power of X pada denominator yang kita nak guna semua? Boleh jawab tak soalan ni? Jawab dekat komen. Tak letak kat komen. Ni okay lah, kan ni madam nak bagi hadiah ni. Madam bagi hadiah, nanti boleh PM saya ya. Nanti ada voucher RM5. RM5. Okay, siapa jawab dulu? Kita bagi hadiah, boleh PM saya nanti. Alright. Okay, Madam Razila boleh ulang balik soalan. Mereka dah nampak RM5 je, mereka tak nampak soalan dah. Kenapa ada yang tanya kat komen tadi rasa dia soalan Madam Razila tu. Tadi ada tanya kat komen saya, Jai. Okay, Madam Razila ulang balik. Okay, saat kita mula balik. Okay, Madam Razila, repeat soalan. Okay. Soalan ni, limit X approaches positive infinity. Katakan saya tukar limit X approaches negative infinity. Jadi apa highest power of X yang kita akan highest power of X at denominator yang kita akan gunakan untuk bahagi setiap term? Good question.
ataupun okay. Letak kat komen, nanti kita tengok siapa pun pernah kita so, kalau kita suka soalan yang jadi macam ni, yakin ke semua? Okay. Ya ke negatif ad? Jangan sebab kawan awak jawab ke atas negatif ad, you tiru. Tak mah. Okay, ha. So Madam Rozila dia tukar kat sini. Ha, apa jadi? Okay. Ada apa siapa nak share terus jawapan? Ha, dapat berapa jawapan dia? Sama tak satu ke dua? Ha, why don't you guys kira? Ha, why don't kita tambah soalan pula? Ha, apa kata korang ambil pen, korang kira bila X, so, korang pilih negatif infinity, what is our final answer? Kita nak tukar soalan. Adakah sama? yes. Okay, semua kira. Okay lah, madam bagi pemenang. Terasa aura soalan ni nak keluar dari exam lah. Ha, okay macam ni, madam akan bagi hadiah dekat dua orang. Okay, dua orang yang tercepat jawapan akhir untuk soalan yang Madam Mai tulis color biru itu. Kita nak tengok Aaron pilih berapa value dia. Aaron dengan Farid boleh join? Ada dua orang dah jawab ni, Daniel dengan Ryan. Yang paling cepat. Negatif 1/2. Okay, Daniel jawab negatif 1/2, Ryan jawab negatif 1/2. Negatif 1/2. Betul Madam Rozila jawapan dia? Okay. Okay. Kalau tadi kalau tadi Madam Mai gunakan X, okay, highest power of X at denominator, Madam Mai pilih set X squared, kan? Okay. So kita akan gunakan positive X. Okay, dan kamu positive boleh lihat X pada numerator kita bahagi dengan X, positive X. Okay, dan untuk denominator kita gunakan atau kita bahagikan dengan third X squared dan yang satu lagi tu, term satu lagi tu dengan positive X. So untuk limit X approaches negative infinity disebabkan limit kita menghampiri negative infinity, maknanya kita kena memilih negative X. Okay, kita kena bahagikan okay, dengan negatif X. Kena bahagi dengan negatif X. Ya. Okay. Cuma yang dalam set tu lah masih lagi yang sama lah kita bahagikan dengan X square. Yang dalam tu masih X square. Yang budak tu bahagi dengan negatif X. So sign dia hidden lah di situ. No? Negatif tu hidden. So jawapan dia macam mana? Okay. Siapa boleh teka jawapan dia? Ada yang teka macam-macam jawapan ni. Ada yang ini. Okay, jom Madam Mai kita kira. Kita nak bagi fair and square untuk semua orang. Hadi, confirm ke dapat voucher? Ada yang confident Kita tengok dulu. Okay, take note at the step 1/1, okay, cara penyelesaian. Because dalam math, jawapan akhir sahaja betul tidak membolehkan you dapat full mark. Tidak, kita akan tengok you punya konsep. Step 1/1, okay. Ada yang jawab infinity. Oh, Madam jumpa jawapan yang berbeza kali ni. Tak apa, kita tengok jawapan dulu. Yang atas negative X kat sini, yang negative X kat dalam set X square. Okay. Kita ringkaskan. Ringkaskan, kita dapat limit X goes to infinity. Okay, at the numerator negative 1 over set. Dan dalam set 1+1 over X. Okay. Minus 1. So dapat berapa? So ganti maksudnya yang ni dapat kosong. Tak apa, kita tengok apa yang jawab paling tepat. Paling tepat dan paling cepat kan? Ya, cepat dan tepat. Cepat dan tepat. Okay, negatif 1, yang dalam yang bulat tu jadi kosong. So dah akan jadi set 1 tambah kosong tolak 1. Negatif 1 bahagi kosong. Negatif infinity. Dari kat atas dah nampak dah dia jawab. Kan negatif 1/0. Kena fikir. jadi tak mana? Banyak orang letak negatif. Tak banyak orang letak negatif infinity ada. Itulah tu. Jadi jawapan kita adalah infinity. Infinity.
negatif, infinity. Selamat tak ada yang letak mass error. Ada tak ada. Tapi sikit. Nama dia. Ada yang letak infinity. Negative 1 over 0. Dapat infinity code. Alamak, code tu tak sure. Was. Alamak, Masyita. Dapat apa? Amalia kata infinity. Dia ke infinity? Any madam. Carlock hang kat atas. 4.24. Atas lagi. 4.24. 4.24. Negative infinity. Carlock hang. Yes, Carlock hang. Very good. Ada lagi ke atas kah? Okay, tengah cari ke atas. Mana tahu ada lagi kan? Mana tahu ada lagi? Mana tahu ada lagi. Jawapan dia apa, Madam Mai? Negative infinity. Ada Rosila betul lah. Ya, betul. Negative. Orang kedua pula, Daniel Aiman. Daniel Aiman. Infinity yang negatif. Yang negatif. Okay, ini selamat bukan sahaja pas Melayu. Ini jawapan matematik Aiman. Daniel. Okay, bolehlah. Madam terima jawapan Carl dengan Daniel Aiman. Very good. Okay, very good job. Okay, nanti boleh PM saya nak. Ataupun put komen okay. Dekat saya punya video juga. Okay. PM okay, saya pun boleh juga. Satu tips lah. Nak bagi satu tips untuk soalan-soalan limit ni. Okay, sebenarnya di samping kita buat calculation, kita juga boleh guna apps dia, yang dapat tunjukkan kita graf. Contoh macam Desmos. Jadi kita boleh lihat kat situ apa sebenarnya yang terjadi dekat graf. Contoh macam soalan ni lah. Limit x approaches negative infinity bagi function tu. So saya rasa lagi jelas bila kita nampak graf tu sendiri. Okay, cuma nanti install Desmos. Guna graf web pun boleh Desmos. Guna web. Guna browser pun boleh desmos.com. Ni untuk apa sketch graf eh. Ni ke madam? Sangat boleh. Membantu. Okay, ha, so. Ya. Yeah. Betul. So Desmos dia boleh ni lah. Kalau yang dekat apa handset tu ataupun ni bolehlah apa install. Kalau nak guna komputer boleh masuk dekat website dia desmos.com. So masuk function bolehlah tengok dia punya ni. Okay tengok dia punya graf. Madam, okay, kita ada soalan daripada soalan yang tadi tu kan, yang panjang tadi tu. Muhammad Ikhman. Kenapa bukan undefined? Apa X undefined? Undefined. Okay, undefined. Okay. Undefined tu actually infinity lah kan? Betul, infinity. Positive ataupun infinity. Ya, betul? Undefined tu actually jawapan yang undefined kita, tu. Kita boleh katakan limit ni memang undefined lah. Okay, undefined tu maksudnya jawapan dia infinity or negative infinity. Lah, kalau Ham bukan student matrix. Tak apa. Kita online apa. Sahaja. Okay. Dapatkan saya punya nombor telefon. Okay, nanti WhatsApp saya ke macam mana. Okay. Carl daripada college manakah? Alright, tadi kita ada soalan yang panjang tu kan? Dekat private chat saya ada simpan. Ada. Webster Schumacher. Apa? Okay. Ada bagi soalan lain. Michael Schumacher. Soalan lain. Oh, dia ada share dekat mana WhatsApp? dekat komen tadi, komen YouTube tadi. Aaron sempat save. Okay. Dekat private chat ada saya save 4.15. Agak jauh lah. Oh, dekat private chat ada ni. Private chat. Okay, China. Kalau dekat public chat 4.15. Okay, Madam Mai, saya share screen dulu. Kita nak jawab soalan pelajar ni kejap. Okay. Okay. Alright. Okay, kalau kita tengok soalan kawan awak. Sekejap, boleh nampak tu whiteboard? Okay, soalan kawan awak ni, Walter Schumacher. Okay, dia kata contohlah soalan numerator dia power of 3. Okay, dan
denominator dia power of 2. Okay. So maksudnya kita divide ikut power dia jugalah kan. Numerator divide power of 3, denominator divide power of 2. Okay. Alright, saya faham soalan dia. Saya rasa saya boleh transform seperti screen yang ada kat depan ni. Okay. Bila you nak divide, bila x menghampiri infinity, kita akan fokus, okay, form yang kita akan dapat, IDF kita adalah dalam bentuk infinity over infinity. Okay, bila infinity over infinity dalam bentuk fraction, langkah pertama adalah kita akan bahagikan dengan higher power of, highest power of x at denominator. Kita tengok denominator sahaja. Dekat bawah sahaja. Yang atas dia tak beri kesan apa-apa. Abaikan yang atas. Okay, so dekat denominator kalau tengok x square ni warna kuning tu kita punya denominator. So jadi highest power dekat denominator kita hanyalah x kuasa 2. So you akan bahagi atas bawah dengan x kuasa 2 untuk you punya solution. Rasanya kawan kita ni tanya awal-awal tu. Okay, so dia dah faham dah ni, cuma kita ulas baliklah. Nak bagi you all jelas, apa yang you fokus adalah pada penyebut sahaja. Jangan fokus kepada x kuasa 3 walaupun x kuasa 3 lebih tinggi. Okay? Boleh? Aaron dapat? Dapat, madam. Alright. Okay? Kita revise sahaja. Tadi madam Mai dah explain banyak kat situ. Alright, madam Mai nak share screen? Okay. Saya dah share kan? Dah hilang. Kejap. Okay, kejap. Kita add to stream balik. Okay. Okay, so Daniel ada komen tadi dekat atas Daniel Aiman ni yang rajin bertanya ni. Okay, ada cakap undefined tu bila left dengan right tak sama. Kita tengok ada dekat 4 yang kat atas gitu. Boleh show tak dia punya komen 432. Kalau undefined okay, lah right dengan right. Left yang tak sama. Kalau left dengan right tak sama tu bukan undefined yang tu does not exist. Daniel. Undefined ni maksudnya, so kalau limit when x approaching to infinity equals to infinity okay menuju apa ya, menuju something lah, okay limit tu sama dengan ni, okay so yang ni undefined. So kalau yang kiri kanan tak sama tu dah not exist. Okay tu dah not exist, dia dah case lain lah. Okay, sambung lagi ke? Ni soalan macam banyak pula sebab banyak yang tanya kan? Ikut-ikut. Kita boleh pilih lagi. Bagus kalau orang bertanya. Ke yang ni tak perlu bincang. Macam mana ni? Macam tak sempat yang nak bincang semua. Macam mana? Boleh. Ini case soalan modulus. So soalan modulus boleh. Macam Madam Syakira tunjuk tadi. Kita bincang juga lain ya. Okay. Rasanya perlu soalan ni. Perlu. Special sikit soalan ni. Special. Okay. Sekejap. So macam biasa first step kita kita ganti dulu. So kalau ganti dapat berapa? Anyone? Bila ganti dapat berapa? 2 tolak 2 modulus bahagi 2 kali 2 kuasa 2 tolak 5 yang atas 2 tu akan dapat apa? Kosong. Modulus kosong, kosong lah. Yang atas tu maksudnya kosong. Atas bawah pun kosong. Bawah pun kosong. So recall balik kalau kosong pun kosong, nak buat apa? Apa step kita? Tadi ada step apa? Factorize. So conjugate tak mungkin lah. Yang ni tak ada set kan nak cari mana conjugate-nya. Okay, so kita kena factorize. Okay, so kalau ikut tu yang factorize tu yang kuasa 2 tu lah. Kan? Tapi, okay, tak apa kita okay, kita factorize dulu. Yang atas ni kita kekalkan dulu. So bila yang bawah tu kita factorize jadi macam mana? 2x. 2x tolak 1. X tolak 2. Betul? Kalau factorize? Yeah. Betul. So kita factorize tu mesti, bila factorize mesti kita nak ringkaskan. Kita nak cancel atas dengan bawah.
Tapi masalahnya sekarang atas ada set, ada modulus. That means some, apa kena pecahkan dulu. Okay, ha, kena sebab kita nak cancel macam mana, sebab dia modulus, yang bawah tak ada modulus. So gunalah definition kalau so macam mana nak pecah, satu positif satu negatif. So satu 2 minus x, satu lagi negatif 2 minus x bracket. Dia punya condition dia 2 minus x greater than equals to 0, 2 minus x less than 0. So apa jadi dekat dia punya condition ni? So yang bawah ni jadi x minus 2. So yang atas ni jadi macam mana? Everyone? Okay, ha, okay. Jadi macam mana? Atas tu kalau ringkaskan, akan dapat x sama dengan 2. Betul? Betul. So sekarang ni, soalan ni dia special sikit sebab yang atas tu yang lebih kecil. Selalunya atas tu lebih besar, bawah tu lebih kecil. Sebab yang ni, x dia negatif. Okay, 2 minus x. Okay, jadi yang ni kita nak guna macam mana ni? Sebab dia ada positif satu, negatif satu. So kita nak guna yang mana? Soalan ni tadi dia cakap if exist kan? Betul? So bila if exist maksudnya kena cari left and right. Okay, then make conclusion sama ada dia wujud ke tak wujud ke ataupun dapat jawapan. Okay, so kita ambil dua-dua untuk kiri dan kanan. So kalau ikut ni, okay, kita ada dah azan eh. Okay, dekat dua, yang sebelah mana yang dua tolak X? Kat sini dua tolak X, yang kat sini X tolak dua. Betul? Betul. Okay, so yang ni yang left, ini yang right. Jadi kalau limit when X approaching to from left, saya kira yang left dulu. Maksudnya kalau from left, 2 ada negatif kat situ, so kita kena ambil yang 2 tolak X. So 2 tolak X bahagi dengan so yang bawah 2X tolak 1, X tolak 2. Boleh ringkaskan tak ni? Okey, ha, boleh ringkaskan tak yang yang ni? Dia tak boleh potong boleh. Direct sebab tak sama kalau tengok atas yang bawah tu. Negatif ke? So atas kita kena samakan dulu. So kita kena ni lah. Negatif dia. Ya, betul Faris. So atas jadi negatif X tolak 2. Negatif bracket X tolak 2. Barulah dia sama dengan yang kat bawah tu. Untuk ringkaskan kan? Potong. Okay. So kena tukar dulu. Okay, bagi sama. Baru boleh cancel. Okay, so yang dia jadi lepas dah ringkaskan negatif 1 over 2X tinggal 2X minus 1 sahaja. Baru substitute. Baru gantikan. Ganti dengan 2 lah. Negatif 1 per 2 darab 2 tolak 1. 3. Negatif 1 per 3. Negatif 1 over 3. Okay, so ni untuk limit when X approaching to from the left. Okay, kalau from the right, kita nak ambil yang X tolak 2 pula. Okay, X tolak 2 pula. So limit when, yang kanan. Okay, kalau you guys sambil Madam Mai kira tu, kalau you guys perasan soalan asal ni dia dah berubah kedudukan, betul tak? Yang daripada left tu yang atas, yang from right yang bawah. Okay, maksudnya soalan limit ni absolute tidak semestinya yang atas tu sentiasa from right. So we need to change to positive and negative. Kita kena define dulu kita punya modulus, then kita kena cari kita punya domain. Alright? Kena hati-hati. Very important. Yes, very, very. Sebab dia tak semestinya fit. Tadi kita dah tengok contoh yang macam ni. Okay. Tapi kita ambil yang atas. Yang positif. Tapi ni tak. Yang atas ni dah jadi from left. Okay. From the left. Negative. Yes. Jadi yang beza dia, ni saya highlight eh. Yang atas tadi 2 tolak X. So yang dekat from the right ni, dia yang X tolak 2.
Okay, ha, tu yang beza. Yang bawah samalah. Okay, ha, sebab yang bawah tu kuadratik dia. Okay, ha, so boleh cancel. Ha, so yang tinggal. Okay. Limit when x approaching to from the right. Yang atas jadi satu sebab boleh cancel ni. Satu per berapa? 2x tolak 1. Okay, gantikan dia. 1 per 2 darab 2 tolak 1. Dapat 1 per 3. So sekarang bolehlah buat conclusion. Okay, kiri dan kanan tak sama. That mean the limit when x approaching to 2 does not exist. So x approaching to from left untuk function. Okay, kita boleh jadi function dia balik. 2 minus x. Okay, ha. Bila tulis limit, make sure belakang pun tulis function kan. Dia tak boleh kosong kat belakang ni. Dia tak boleh limit saja. Mesti ada function. Okay. Dia mesti ada function. Tak sama dengan limit x approaching to from right. Okay. Conclusion yang Madam Mai tulis ni, it is compulsory. Okay guys. Tak boleh tinggal. You tak boleh cari value and then you terus kata does not exist. It's not complete. Walaupun jawapan akhir awak betul, yes. You still hilang dua markah dekat situ. Betul tak Madam Rozila? Dia akan hilang. Betul. Walaupun jawapan akhir you betul, you tinggal step sebelum, kita akan didak markah. Sebab matematik is not about final answer. We about concept. Step one by one. Okay? Hilang markah kerja, markah jawapan takkan dapat. Yes, walaupun jawapan awak betul. Okay, very good. Okay, so kena ada reason dia. Dia kena tak sama, then conclusion. The limit does not exist. Okay, so ni untuk yang yang ada modulus yang negatif. Pentingnya bila kita dapat satu function, satu function modulus, okay. Pentingnya untuk kita define lah dulu, okay. Define kepada nilai positif dan juga nilai negatif, okay. Sebab macam soalan ni lah, dia, saya rasa dia berjaya menipu kita. Sebab X yang di dalam modulusnya bernilai negatif, okay. So, kena define. Tunjukkan define tu. Madam, ada bertanya. Kalau dia X bagi exist, kita kena ambil yang mana satu? Kalau dia tak bagi dia exist, tak, dia kita tak kena, kita kena ambil yang mana satu? Kalau dia tak bagi exist? Kalau untuk modulus ni memang kita kena ambil dua-dua sebab kita tahu kita kena separate guna definition. Yes. Dia memang kena separate. Kecuali lah soalan tu tak ada modulus. Okay, soalan tak ada modulus, okay, terus je kita buat. Okay, so kalau ada modulus ni memang kena ni lah. Memang kena cari for both. Kecuali dia dah state when x approaching to from left. Dia cakap yang tu sahaja. So baru kita buat sebelahnya. Lebih selamat buat dua-dua sekali. Memang kena buat dua-dua dah kan? Memang kena buat sebab dia, kalau dia tak kalau cakap. Kalau question tu suruh buat sebelah je tapi saya buat dua-dua belah. Bagi lebih tak apa, jangan bagi kurang. jangan bagi yang dia tak ada. Kalau terlebih tu kita ignore lah. Kita ignore. Okay, kita boleh sambung eh. Ni nampaknya panas ni. Apa? Dah dekat 2 jam dah ni kita. Okay, ni soalan ni pun penting. Kita tengok soalan ni. So kita tengok satu soalan yang dia ada okay, constant. Okay, value yang kita kena cari. Okay, ni antara soalan favorite jugalah. Okay, so dia bagi piecewise function. Okay, dia ada 3. Fx plus 3 for negative 5. Okay, 2 negative 1. Okay, negative x square plus 6x plus n. Okay, negative 1 to 4. And 8 over x plus 3, 4 to 9. Lepas tu dia bagi statement kat situ. Okay, maklumat untuk kita cari n dengan n. For the first one, dia cakap. Okay, dia cakap kat situ. Limit x approaching to negative 1 exists. Okay, so satu statement. Satu lagi, when x supposed to be 4 from right. Okay, for the function is equal to f4. Okay, kita tengok dulu yang yang negative 1. Tapi sebelum tu, untuk memudahkan kita, bila ada piecewise ni, better kita buat number line. Labelkan dulu. Dia punya function dekat mudah. Mana. Ya. Yeah. Jadi, kita tulis semua nombor yang terlibat. Semua nombor yang terlibat. Okay, dekat dia punya interval tu negatif 5, negatif 1, 4, 9. Okay,
Tapi ha, yang dia start tu MS tambah 3 dekat mana? Antara. Antara 5. Okey, ha, antara. Okey, MS tambah 3. Yang negatif 1 sampai 4. Yang ni X square tambah 6X tambah N. Yang 4 hingga 9, 8 per X tambah 3. Okey. Yang kuadratik tu ada negatif, Madam, eh? Tertinggal. Oh, negatif. Negatif X square. Okay, ha. So kita ada tiga function, ha, di tengah-tengah tu. So first, maklumat yang dia bagi, dia cakap limit X approaching negative 1 wujud. So negative 1 dekat mana? Dekat sini. Okay, so negative 1, ha, bila dia cakap exist, that mean limit from the right is equal to limit from the left. The left. Itu maksudnya. So kita boleh okay, X approaching to negative 1. Kalau from left, kita ambil function yang mana? Function mana? Aaron, from left. Guys, function yang mana? MX plus 3. Very good. Okay, MX plus 3. Okay, ha, ni yang ada left. Ada soalan ada ke komen. Budak ni tanya, kalau tak buat garisan ni boleh ke? Budak ni, apa ni? Budak ni. garisan dia nak buat. Ni kan awak juga ke? Dia lah tu. Garisan dia nak membantu. Okay, dia tak ada nak markah garisan tu. Dia bawa. Kalau boleh congak terus apa, boleh bayangkan kat atas tu, tak letak apa. So kita gantikan. Okay, sebab dia kata sama, so kita samakan dengan yang kanan. So yang kanan yang kuadratik tu. Okay, sebab dia kata exist kan, keyword dia kat sini. Exist. Okay, keyword dia. Jadi kita terus samakan, limit kiri sama dengan limit kanan. Lepas tu kita gantilah, okay, kita substitute. Yang dekat X ni, M darab negatif 1 tambah 3. Yang belah sini negatif, negatif 1 kuasa 2 tambah 6 kali negatif 1 tambah N. Okay, ha, so ringkaskan dapat macam mana. Yang ni dapat tolak M tambah 3, negatif 1 tolak 6 tambah N. So yang constant tu, nombor tu boleh tak, boleh ringkaskan tambah tolak tu semua. So dapat macam mana. So M dengan N ni, N ni kita boleh letak kat sebelah. M tu kita bawa ke sana. Kita dapat berapa ni? 10 eh? Dapat berapa? Dapat negatif 10. Dapat negatif 10. Positif. Positif kan negatif. Kita sepuluh kan? Positif ke kan? Yeah. 10, yeah. Okay, ni dapat satu dah. Okay, dapat satu statement, satu equation. Okay, ni satu lagi maklumat dia, dia cakap yang kuning tu, yang saya highlight tu, yang the second one. Okay, dia cakap limit when x approaching to 4 from the right, okay, is equal to f4. So f4 konsep dia polinomial eh, maksudnya 4 tu kita masukkan function. Okay, empat tu kita, nombor empat tu kita masukkan dekat function untuk dapatkan F4. So nak masuk function yang mana? Yang belah kiri ke belah kanan? Kalau untuk yang F4 ni. Empat kanan, F4. Macam mana kita nak tengok? Kita tengok balik dekat function yang asal yang ada sama dengan. Okay, kita tengok yang empat yang ada sama dengan. So kalau untuk 8 per X tambah 3 tu dia tak ada sama dengan. Betul? Dia tak include yang bawah tu. So F4 tu maksudnya dekat mana, function mana yang 4 tu wujud, yang ada. Okay, so kita ganti yang F4 tu nanti dekat yang function yang tengah-tengah tu, kuadratik. Kalau limit X wujud 4 daripada kanan, kita ganti yang kuadratik, kuadratik ke yang yang 8 per X tambah 3 tu. Kalau untuk ramai jawab kanan ni. Yang kanan ke yang kiri? Kita nak ganti 4. Ini X menuju 4 daripada kanan. Kanan. Okey. Saya salin balik. Okay. So daripada kanan. Yang kanan ni kita pilih function mana? Sekejap.
Approaching from the right. Approaching from the right. Approaching from the right maksudnya? 8 over soalan x mana? Function mana? 8 per x lah kan? 8. Okay, betul. Okay. Belah kanan 4. Belah kanan 4. Yang F4 tadi, saya dah pegang tadi. Okay, sebab dia yang ada sama dengan 4 tu dekat yang kuadratik. So, kita ganti 4 tu dekat kuadratik tu lah. Okay, so dia akan dapat negatif 4 square tambah 6 darab dengan 4 tambah N. Okay, kita hanya ganti sahaja, Madam Mai. Ganti sebab ada F dekat limit ya. Okay, sebab kalau dia F. Kalau pelajar letak limit dekat depan macam mana? Kalau letak limit tu, masuk dia lain lah. Masuk dia lain. Contohnya kalau dia letak ni, dia assume kata sama dengan 4 daripada kiri. Dia akan dapat jawapan function sama. Dia akan dapat jawapan yang sama tu macam yang kat bawah tu sebab dia ganti dengan 4 juga. Okey, dia punya konsep salah lah sebab dia cakap F4 bukan limit. Konsep dan, salah. Dan konsep dia ni satu lagi, dia bukannya dia exist macam yang tadi ni. Okey, dia bukannya melibatkan existent. Okey, dia yang ni. Dia tak ada sebut langsung yang exist untuk yang limit yang dekat 4 ni. Okey, so kalau guna yang ni salah lah. Kalau awak letak limit, walaupun jawapan awak betul, again, everything will go wrong. Okay, hilang markah. Konsep K kosong. Konsep tu dah salah. Betul. Yang atas tu exist, yang bawah tu equal function sahaja. Jadi kita just substitute sahaja value dalam function tersebut. Bukannya melibatkan limit yang belah kanan eh. Yang belah kiri tu kita ada limit X menghampiri 4 from the right. Yang belah kanan tu hanyalah F4. Jadi kalau pelajar meletakkan perkataan limit di depan tu dah salah. Tak menjawab soalan dengan tepat lah. Okay. F4 tu dia akan salah lah semua kat bawah. F4 tu Y value. Betul? Madarulina. Alright. Okay. So kalau ringkaskan yang ni masukkan 4 dekat 8 per X tambah 3 tu. So dapat terus nilai N. N sama dengan negatif 3. Okay, so bila dah dapat N ni, bolehlah ganti dekat yang first equation tadi. Okay, so substitute. Equation satu. Okay, substitute in first equation. So dia akan jadi M plus N, N dia negatif 3 sama dengan 10. So you get the value of M. M equals to 13. Okay. So daripada tu kita dapat selalunya soalan yang piecewise ni selalu dia suka melibatkan existent tu lah. Okay, existent limit ataupun yang jenis macam ni yang F4, F3 macam tu. Kalau soalan tu okay Syarizan. Kalau soalan itu kan dia limit approach to 4 only. Apa maksud tu? Saya tak faham. Maksudnya tak ada from the right or from the left lah kot maksud dia. Kalau dia tengok balik soalan eh. Maksudnya dia suruh cari soalan ni find limit when x approaching to 4 fx macam tu. Betul? Saya rasa ni maksud dia. Itu kita kira lah kan. Kira kiri kanan lah kan. Madam Mai. So kita kena tengok 4 tu adakah kiri kanan dia function yang sama ke function yang lain. So untuk kes ni kena tengok number line kat bawah ni. Kiri kanan dia function yang lain. So kena kira automatik walaupun dia tulis 4 saja kena kira juga left dengan right. Walaupun dia tak cakap sebab kiri kanan dia function yang lain. Kecuali lah dia minta limit when x approaching tu 7. 7 tu duduk kat mana? 7 duduk kat sini kan? Betul, antara 4 dengan 9. So yang sama tu terus ambil lah 8 per x sama juga tu. Tak perlu buat kiri dan kanan. Kalau yang ni function kiri kanan dia sama. Antara 4 dengan 9 sahaja. So kalau yang soalan macam ni okay, terus kita ambil 8 per x tambah 3. Tak perlulah nak ganti yang lain. Okay, so kira lah lepas tu dapat jawapan. Kita nak tahu nak kira left dengan right tu kalau function tu berubah kiri dan kanan. Okay.
So pentingnya kita buat number line lah supaya kita boleh nampak sebenarnya function tu. Ha. Okay Aaron, number line penting. Penting. Okay, yes. Buat penting. Kerja satu senang. Saat saja. 1 second only. Okay, buat elok-elok. Letak function tu betul-betul. Okay. Okay. So you guys so far so good, everyone. Kita dah habis soalan. Very good, madam. Alright, kita ada another question. Sikit. Bayangkan ni soalan PSPM. Dia ada campur dengan function and graph. Sebab dia suruh sketch graph. Maksudnya dia campur sekali dengan function and graph. Kan? Dia boleh combine sebab dia still apa? Still belajar dekat semester ni. Jadi dia boleh campur. Macam absolute value lah. Absolute value chapter tu. Tapi duk guna juga dekat tajuk ni kan. Serupa lah. So graf ni pun boleh dia tanya sekali dekat limit ni. Okay, so dia bagi okay, function dia x equal to Waxter tanya confused nak determine right or left. Sebenarnya kalau you buat number line, you akan senang saja untuk tahu mana satu dari kiri, mana satu dari kanan. Okay, buat number line. Okay, from the piecewise function tersebut. Alright. Okay, Madam Ai boleh continue. Okay, so dia punya function hx equals to ln negative x. Okay, for x less than a. First take the value of x. Okay, let's sketch the graph and then kita nak cari limit. So bila dia bagi x kat sini ni, kalau ingat balik, okay, tajuk. Okay, tajuk function and graph. Actually x tu adalah domain lah. Okay, x tu adalah domain. So masih ingat lagi macam mana nak cari domain untuk logarithm function? Ingat lagi tak? So kalau untuk logarithm function, semua yang kat dalam tu, okay, mesti always positif. Log negatif tak wujud, log kosong tak wujud. Okay, so negative x, okay, untuk a, okay, for non. Okay, ni dia punya function. Okay, so domain dia negative x kena always positive. Okay, so ln dia tak boleh dalam ni. Bila kita kira dia dapat ln negative 2, tak ada. Ln kosong tak ada. So your x should be, okay, less than 0. Negative 2 bila kita pindah sana. Ni infinitive punya konsep pula. Negatif pindah sana, semua tukar. Macam-macam tajuk ni ada. Include everything. Semua masuk PSPM. So compare dengan tadi less than A. So therefore A equals to 0. Okay, so A equals to 0. Okay, sketch the graph. Okay, sketch the graph. Okay. Ingat lagi step. Okay, ingat lagi step untuk looking graph. Ln. Ln negative so, ln negative x. So kalau ingat, kena ingat dia punya basic graph eh. Basic graph dia, dia menuju ke atas ataupun ke bawah. Dia vertical function. Okay, Aaron nak promote apa? Zumba punya graph. Okay, Faris dengan Aaron. Okay, so ln dia ada vertical asymptote. Ingat lagi tak ni vertical asymptote, that means vertical line. Vertical line that you cannot touch. Okay, the graph cannot touch. Okay, so actually kita boleh ambil pada domain tadi. So when x less than 0 tadi. So less than 0 maksudnya vertical ni, vertical asymptote ni dekat kosong lah, dia tak boleh sentuh kosong. Okay, so kita punya VA tu, vertical asymptote, okay, x equals to 0. Then x equals to 0 ni actually for y axis. So macam ni lah. Okay, jadi bila dia less than 0 tu, kita boleh kita boleh bayang lah graphnya, mesti belah kiri lah. Kan, domain dia less than 0, domain dia dia punya graf duduk belah kiri. Lepas tu dalam graf macam biasalah, kenalah cari pintasan. Okay, kena cari pintasan. So kita boleh cari x-intercept. X-intercept that mean y equals to 0. Ln negative x
equals to 0. So macam mana? Ingat lagi hukum untuk log, eksponen apa semua tu macam mana? Eksponen kosong, e power of 0. Negative 1. Aaron, bentuk kacang Aaron, kacang gajus. Yes, kacang gajus ambil di bawah. Zup. Zup. Ah, Faris. Okay, so vertikal dia tak boleh sentuh dekat y-axis dan dia pintas dekat negatif 1. Kalau yang kelas saya ajar, nak tahu dia ada satu lagi p-point. P-point tengok dekat dia punya mana function tadi. Okay, tengok kat sini untuk x, tengok kat depan dia untuk y. So p-point dia akan jadi minus plus. Okay, dekat kuadran yang kedua. Okay, ni cara saya. Saya ada ajar dekat ni. Kalau nak tahu, tanya Daniel. Arvin tanya. Lon tak boleh Daniel negatif. Daniel Aiman tadi. Lon tak boleh negatif. Ya. Daniel Aiman, anak murid Madam Mai. Ya. Dapat hadiah ni kan? TPN saya. Okay, kejap. Okay, so lukis graf macam biasalah, kena label. Okay, so tadi kita dah tahu asimptot dia kat sini. Okay, x kosong. Lepas tu dia lalu dekat negatif 1. Okay, p point dia negatif positif dekat sini, p point dia. Okay, jadi bila kita lukis, inilah graf dia. Untuk fasha and graph ni apa-apa pun kena ingat dia punya basic graph. Kalau cari titik semata-mata, usah sama titik tak dapatlah bentuknya. Okay, so kena ingat basic graph. Okay, so untuk ni graph dia. Lagi apa lagi dia nak ni untuk soalan ni selain pada graph? Dia nak cari limit kan? Okay, limit. Okay, for C. C1. Okay. Limit when x approaching to 0 from the left untuk x approaching hx dia. X menuju kosong daripada kiri. Ni actually nak boleh tengok dekat graf je. Macam mana nak tengok graf? Kosong dekat mana? Kosong dari sini. Kiri. Kosong kat mana? So kosong daripada kiri, dia ada dua kosong ni. Sama ada dari kanan. Ni kanan, ni kiri. So dia tak daripada kiri. Kalau kanan mana ada graf pun kan, tak logik lah kalau dia tanya limit dekat kanan. So limit ni actually the value of y. So makin dekat dia dengan kosong, apa jadi dekat y dia? Dia makin ke bawah, dia tak, dia ke mana? Dia menuju ke negative infinity. So actually orang tanya here pun. Okay, so dia makin dekat kosong, dia makin ke bawah. Okay, dia tak terhingga ke bawah. Betul, Aaron. Okay, so C2 limit when x approaching to negative set 2. So bila dia bagi nilai ni, ganti je lah. Okay, yang ni kita tak boleh tengok dekat table. So kita gantikan dekat non negative x. So tukar calculator lah, ganti-ganti dapat offer. Okay, tekan calculator, maksudnya bila kita ganti dapat ln negatif-negatif jadi set tu je lah. Set tu. Madam, ada yang tanya PP tu apa? PP tu pinpoint. Tu cara saya sketch graph dengan kelas saya. Pinpoint? Okay, pinpoint. Kemuncak Faris, kemuncak. Ya, titik puncak. Okay, titik puncak. Kalau nak ganti titik pun boleh. Selalunya, selalunya orang ganti titik lah. Peak point dengan maximum point sama ke? Lain. Lain. Okay, nantilah kalau ada berminat nak cari ni, mungkin buat open lecture untuk bahagian ni. Untuk sketch graph, okay. Chapter 5. Okay, dah ada request orang dah ada request dah ada orang request lah Arvin. Okay, so nanti insyaAllah nanti.
sebab yang tu kan dah tengah panjang pula kan nak fikir graf, sebab soalan tu bukan nak fikir graf pun. Okay, ha, so so tekan kereta dapat layar ni. So satu lagi, main limit hx when x approaching to negative 100. Negative 100. So yang ni pun ganti nilai lah. Okay. So macam soalan yang C2 dengan C3 ni tak ada masalah. Sebab ganti nilai tu dapat jawapan. Ha, tapi dia tak dapat kosong per kosong, dia tak dapat infinity per infinity. So jangan susah hati lah. Kan? Dia bukan dalam betul IDF. Kadang dia kata tak ada rakun juga ke tak ni, tak boleh buat. Kalau ganti macam ni, tak ada masalah. Lagi senang kerja kita. Kan? Okay, tekan kereta. So, saya jawapan je. Tekan kereta. Okay, so dapat tanya yang ni. Okay, so ada sikit lagi kalau ikut ni. Okay, saya nak, kita nak nak tunjuk sikit macam mana kalau kalau dia bagi soalan tu graf semata-mata. So maksudnya awak kena tengok ni ada graf, tak ada pengiraan. Ni kalau soalan macam ni, kalau buat objektif ni selalulah kan, kalau buat multiple choice sebab awak tak kira pun. Jadi kita nak tengok graf, awak nak ganti pun memang tak ada function. Okay, ha, so kalau ikut tu dia punya X, okay, dia ada satu, dia ada dua. Okay, untuk soalan ni. So first, okay, limit when X approaching to 1, okay, for the function. So kita tengok dekat X1. Okay, dekat X1 kita tengok belah kiri dan kanan. Mesti kita tengok kiri dan kanan. So ni belah kanan, ni belah kiri. So macam mana? Okay, kita tengok yang belah kanan dulu. Okay, untuk A, limit when X approaching 1 from right. So kalau 1 from right, dia punya function tu yang mana? Yang horizontal ke yang straight line? Yang belah ni? Straight line. Yang mana yang belah kanan? Straight line ke horizontal line? Straight belah line. Kanan. Yang kanan. Yang macam ni. Satu dari kanan. Satu dari kanan. Tanda tak positif tu. Kenapa dia ni? Silah graf horizontal line. Kanan, kanan kan? Tengok belah kanan pada satu tu. Kalau kalau from right maksudnya tengok graf belah kanan lah. Okay, so graf belah kanan tu graf yang horizontal. So dah tengok graf horizontal, tengok y dia. Ni lah limit dia. So sama dengan 2. 2. Tengok untuk graf horizontal tu apa y dia. Lepas tu kena cari dia. Yang daripada kiri pula. Daripada kiri barulah straight line tu. Straight okay, ha, so yang straight line tu, okay, ha, yang straight line tu, ha, dekat satu tu, apa dia punya y? 2 juga kan? 2. Okay. Dekat dua. Yes. Kalau dekat garis linear tu, dekat satu. Tapi kita tengok graf yang satu lagi. So 2 juga. Then buat conclusion, therefore limit when x approaching to 1, okay, equals to 2. Okay, kita tengok maknanya, kiri dan kanan. Maknanya calculation kita sebenarnya nak mencari nilai y. Dari segi calculation, kita mencari nilai y. Nilai ini actually nilai y. Y value. Y value. Okay. Yang x pun nilai direction, x. Direction tu untuk menentukan which function kanan kiri tu. Ada tak yang nak bertanya? Katakan dotted line tu, dot di situ, then circle kat situ, kita tukar kepada empty circle. Adakah limit ni exist? Then circle kepada X1 tu, kalau kita tukar, jadi empty circle. Adakah limit tu exist? Ada tak nak tanya? Exist kot. Exist tak? Kalau yang circle tu, bila empty circle, include or exclude? Should be? So dia akan wujud juga eh. Sebab bila limit kita tengok kiri dan kanan. Kita tak tengok yang betul-betul dekat satu tu.
kita just tengok graf yang kanan yang mana, yang kiri yang mana. Yang betul-betul kat satu tu kita tak tengok pun. Ha, sebab dia approaching to one. Bukan ha, bukannya F1. Ha. Kalau F1 dia tak wujud. Macam kita cari F4 tadi. Ha, so limit, tak, jadi limit limit kita wujud lah apa main kan? Ya, limit wujud. So dia tak effect lah. Sama ada empty or dia tak effect. Okay. So limit ni hanya konsep approach sahaja. Approach sahaja. Yeah. Dia punya behavior. Okay, behavior. Betul, betul lah, behavior. Ah, betul? Ya. Yeah. Faris? Aziz lah kan? Aziz, ya. Okay. So sekarang kita tengok ya. That's approaching to 2. So 2 yang yang ke kanan lagi. So ni yang positif, ni yang negatif. Dekat graf. Okay, so yang positif. Kita pergi yang positif dulu. Kita nak tengok graf kuadratik ke graf horizontal? Positif. Positif. Yang kuadratik ke horizontal? Kuadratik. Sebab from the kuadratik. So bila tengok kuadratik, okay, tengok y dia berapa? 3. 3. Ya. 3. Yeah, so y dia 3. Kalau daripada kiri pula, tu from left, dah tengok ya. Function dia horizontal. Horizontal. So y dia untuk yang horizontal, 2. 2, not exist. So the conclusion, jangan lupa buat conclusion. So limit when x approaching to 2. Okay. Sekejap. True from left not equal to true from right. Kena buat yang ni. So therefore. Sekejap. Lama saya kelas. Saya punya ni pun dah pening. Sekejap. 2 jam dahsyat kita ni. Kenapa dia lari habis ni? Kejap. Okay. Dia dah so pening dah. Bila ramai-ramai macam ni, seronok pula kan? So not equal, so therefore limit okay at supporting to 2 does not exist. Okay. So kita tengok balik graf. Okay. Tengok nak scroll ni pun macam slow je. Okay, kita tengok balik graf. Okay, satu tips. Okay, saya nak bagi. Kita nak tahu limit ni wujud ke tak. Okay, kejap. Kita nak zoom. Okay, satu nak tahu limit tu exist ke tak. Okay, kita tengok graf tu, kiri dan kanan tu bersambung ke tak? Bersentuh atau macam, tidak? Bersambung tak? Bersambung tak? Macam dekat satu tadi, graf dia bersambung tak? Satu tadi bersambung. Bersambung kan? Bersambung. So, bila bersambung tu kita boleh agak dah, limit dia mesti wujud. Macam yang dekat dua ni, graf dia bersambung tak? Yang dekat dua tadi. Social distancing dia tak ada. Tak bersambung. So, memang kita dah boleh assume kata dia tak wujud. Cuma kena carilah nilai tu berapa. Kena cari nilai dia. Dia tak bersambung sebab apa? Dia punya y value tu dah berbeza. Okay, kat situ dah ada hint sebenarnya. Tapi dalam limit macam biasa kita dah cakap, you punya step cara tulis tu yang sangat penting. Walaupun kita dah tahu dia does not exist, tapi bila kiraan awak you boleh dapat lebih kurang minimum 4 markah lebih kurang lah Puan Rozila, Madam Rozila. Confirm lah 4 markah tu ada. Sebab you kena show kiri, you kena show kanan. Lepas tu you kena buat conclusion. Equal or not equal. Lepas tu baru buat jawapan akhir. Mesti lengkap one by one. Lepas tu kita kata sangat senang saja chapter limit ni. Okay. Kena rajin tulis sahaja. Okay Aaron? Yes madam. Rajin. Tak boleh malas-malas. So macam saya cakap tadi, ni tak bersambung, kat sini bersambung. Kan, so bila tak bersambung tu maksudnya dia limit does not exist. Why dia akan jadi lain. Okay, satu lagi, limit when x approaching to negative infinity. Negative infinity. So negative infinity should be, kalau graf ni kat sini lah kan.
Okay, belah kiri, negatif. Side kiri. So, graf yang terlibat graf mana? Graf dia yang terlibat linear. Yang lah kan? Betul. Linear. So, graf linear. Okay. Jadi maksudnya makin dia ke negatif infinity, ke sana lagi, apa jadi dekat Y dia? Infinity. Infinity ke negatif infinity? Negatif infinity. Tengok dia arah mana Y dia. Dia makin ke bawah. Dia makin ke bawah. So infinity patutnya dia lagi ke sini lah. Dia makin ke sana. Okay, so dia makin ke bawah, dia tak stop. Okay, jadi dia negatif infinity lah. So yang ni tak ada pengiraan. Okay, terus boleh tengok je. Terus kepada negatif infinity. Okay. Alright. Ini kena ikut. Macam mana? Yang ni sebab ni kita wow. Okay, you guys snap gambar. Nanti cuba jawab ya. Nanti pakai chat satu sama lain. Cuba jawab yang ni. Cuba jawab. Nanti jawapan lah. Okay. Nanti cuba buat. Okay, Madam Mai bagi jawapan. Nanti you guys boleh buat sendiri. Ni positive infinity. Cuba buat. Wow. Jawapan dia simple je. Jawapan simple macam tak kira pun kan. Memang tak kira faham. Pun tengok dia. Kalau you guys dapat jawab tu bermakna you guys faham. Kanan. Sebenarnya memang terus boleh ni je. Kan? Tiga daripada kanan tengok yang ni. Tiga daripada kiri tengok yang ni. Kan? Itu cara dia. Kan? So makin naik positif. Makin turun negatif. Bila kita ada graf, kita boleh baca saja tanpa calculation. Okay, so itulah contoh-contoh. Contoh-contoh yang disediakan. Okay. Rasanya dah habis lah kita. Okay, saya remove daripada stream. Alright, so kita pun dah 2 jam sebenarnya. Tak apa, petang-petang belajar mat tak ada masalah. Lagi asah minda. Okay. Alright. So thank you so much guys. Okay, of course kita thanks our Madam Mai dengan Madam Rozila sebab sudi bersama kita petang thank ni. You, okay, thank you so much. Thank you, Madam. Dan juga Aaron dengan Faris juga. Okay, dan yang semua yang be with us, thank you so much. Okay, we hope that you got something from us. Then improve lah mana yang kurang dan apply masa PSPM nanti. Okay, tak banyak masa dah you punya PSPM. Okay, so itu saja. Nanti mungkin kita boleh buat untuk pasien lah kot. Okay, boleh. Nanti Syakira. Boleh insyaAllah. Okay, yang tu nampak tak dekat gambar tu? Cuba teka gambar apa tu. Okay, gambar ni saya dapat daripada Aaron hari tu kan? Aaron ingat? Betul Madam. Nampak saya tak? Lupa lah gambar ni. Madam kena zoom sikit Madam. Yeah, boleh zoom tak? Sikit. Takutnya tak boleh zoom. Nampak tak? Apa tu? Nampak tak? Ke mana? Apa tu? Okay, nampak tak? Okay, ni Aaron punya kerja lah. Dia apply limit dalam kehidupan harian dia. He look at the snake. Bukan harian ni Madam. Perkara rare. Okay, dia tengok snake tu arah mana. So Aaron kata dekat number line tu, the snake go from right. Okay, at approaching A from right. Okay, so itu that's Aaron all from kan? Us. Yeah. Nauzubillah. Okay. Gambar ni hanya untuk selingan saja. Okay, so guys, we will stop now. Thank you so much. Okay, Carl, you find way. Comment ke, bagi nombor WhatsApp kat Madam ke, nanti Madam contact awak. Okay? Awak kena contact saya, nanti saya tak boleh trace awak. Okay? And also to Daniel. Daniel tak apa, Madam Mai ada. Nanti saya contact Madam Mai. Okay, so guys, thank you so much. Alright. Thank you, Madam. Terima kasih semua. Okay, terima kasih. Supporting semua, aktif. thank you sebab aktif komen. Tak ada nak kita rasa cakap seseorang je kan. Aktif, bagus. Jangan tak boleh dengar lain kan. Selalunya tidur je untuk pula kan. Ni sebanyak. Kan, Alhamdulillah. 2 jam solid. Alhamdulillah. 2 jam ni, straight ni kat sekarang ni. First time pula tu. Itulah. Madam, ada plan apa-apa ke untuk buat in the future ke?
We'll see later. Kita boleh. Madam Mai macam nak buat chapter 5 tu boleh lah. Saya mungkin fokus chapter 5 untuk exponent dengan loan. Untuk looking graph. Exponent and loan. Sebab dia tanya tadi 3 points whatever tu kan. Wow, kita ada participant dari Sarawak. Hai. Tak salah JPP ke? JPP ke Webster? Webster okay. Sangat aktif lah. Matrix sangat bagus. Matrix London Thomas. London. Matrix London. London ke London? Pasal masa dua nanti orang yang London tu. London ke London rasanya. Nak lagi. Nak lagi. InsyaAllah. Thank you for Matrix London. London lah. London. London. London tu London. Okay. Belaka. Okay. I will stop the end broadcast right now, okay? Bye. Thank you. Okay, bye semua. Bye. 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 Thank you semua. Bye-bye.